بركة الفاتحة وأم الكتاب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعما ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغار. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. صلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وواله. Baik, tuan-tuan, puan-puan, saidiwa, sadat, ikhwan wa akhwat, ayah-ayah, ibu-ibu, hari ini semua sihat. Kif halukum jami'an al-yawm? Alhamdulillah. Alhamdulillah, hamdan kathiran, tayyiban, mubarakan fi. Bina'amillah wa biwarakatihi alhamdulillah ala mayuram khair. Baik, pertama-tama tuan-tuan kita menjangka kesyukuran kerana tuan-tuan, puan-puan, ayah-ayah, ibu-ibu dapat berkumpul seperti biasa dalam kelas kita, kelas mingguan muhadarah usbu'iyah, kelas mempelajari bahasa Al-Quran, ta'alum lughatil Quran, mempelajari bahasa Arab, Al-Quran, ta'alum lughatil Arabiyah, lughatil Quran, peringkat lanjutan Maralam Mutaqaddim, anjuran akademi untuk menyebar bahasa Arab. Saya kira minggu ke-31 puan ya, sebelum kita habiskan ke minggu terakhir pada minggu hadapan Usbu' Ajai, Usbu' Qadim. Ya, hari ini kita minggu ke-31 puan ya, Wahid wa Thalathun Usbu'ayyan. Baik, seperti biasa tuan-tuan, puan-puan, buka kita punya diagram ya, ping A, ping B terus. Tuan-tuan buka kita punya tasvir fotostat surah Al-Insan di sini. Sahih? Baik. Ayat iaitulah melibatkan pada minggu lepas dah habis bincang satu ayat. Hari ini nak masuk fokus yang baru surah Al-Insan. Tuan-tuan diagram siap-siap, diagram warna pink ya. Tasvir muka surat yang melibatkan ayat keberapa aja kita bincang Haji Mahathir pada minggu lepas. Baik. Hari ini 30 kan? Ini ayat ke-30. Ayat ke-29. Kerana pada minggu lepas dah habis ayat ke-28, betul? Hari ini ayat ke-29 saya bacakan sebentar ya. Yang bermula dengan inna ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadhihi tazkirah faman syaa attakhadha ila rabbihi sabila. Ringkas, mula daripada inna habiskan sampai sabila. Tuan-tuan akan nampak hari ini kita akan lalu dengan 2-3 fungsi yang sama tetapi perkataan yang beza dengan sedikit i'rab yang agak berlainan ni. Saya nak kongsi sikit tuan-tuan, terutamanya pada tuan-tuan cam tadi pertengahan ayat aja terdapat perkataan man ya, faman, man. Tuan-tuan akan nampak man hari ini, saya nak bincang man. Dia bukan sekadar ping B puannya, kita boleh tambah sikit man di situ untuk tuan-tuan dapat jelaslah. Madangkan aja kita dah sampai ke minggu akhir lebih kurang di penghujung kelas lanjutan. Jadi saya nak bincang sikit tentang man. Ada pun yang lain tuan-tuan nampak masih lagi fokus yang sama. Ya, ayat ke-29. Baik. Al-yawm yawm adha, hari apa tuan-tuan hari ni ya? Ya, yawm sabt. Tarikh ma'id kan berapa bulan? 29 kan? 3 hari ni puannya. Astaghfirullahaladzim. Okey, 3. 3 salasah. Ya, salasah 2. Maaf, 2 ya. Okey. Isnan salasah. Ya, 2 isnan, 3 salah. Salasah ya 2000 alfin. Wa'idan 9 tis. 19 asyarah ataupun asyar. Baik, kalau tuan-tuan andai kata je agak kurang jelas, boleh lihat kepada nota-nota yang minggu sebelum puan, kerana kita ada salin sedikit berkaitan dengan menyebut nombor ya. 2 isnan dia 3 disusuli dengan salasa 2000 alfin ya, wa 9 tis 19
asyarah ataupun asyar. Puannya, tuan-tuan kena, ayah-ayah, ibu-ibu kena biasakan menyebut puan, biar dapat tangkap. Hafal tak perlu aja, kita sebut je. Ini lama-lama biasa. Baik, surah Al-Insan. Saya tuliskan dahulu kita punya fokus potongan ayat pada hari ini, tuan-tuan. Ini surah Al-Insan. Ayat ke-29, ya. 29, ya. 9, 9, 20, wa 20 ataupun 20. Baik, bismillah. Awal nabda, ya. Inna hadhihi tazkirah. Inna hadhihi tazkirah. Faman syaa attakhadha ila rabbihi sa ila rabbihi sabila sabila. Ayat ke-29. Inna hadhihi tazkirah. Aywa. Tazkirah. Faman syaa attakhadha ila. Ittakhadha ila rabbihi sabila. Inna hadhihi tazkirah. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا. Baik, seperti biasa tuan-tuan dah buka kita punya diagram. Ping A, ping B nak tanda, ya, isim popular. Macam biasa awal kelas lah tuan-tuan dah dapat, ya, harap popular. Cakap Melayu dengan yang berulang, macam biasa. Baik, tuan-tuan nampak awal kita tuan-tuan ada Inna. Inna popular tak? Ya, pendek-pendek. Mesti isim popular, harap popular. Biasanya saya yang banyak jawab, tuan-tuan kena tambah sikit ajibat ni untuk kita nampaklah kita punya pengukuhan. Baik, Inna isim popular, harap popular tuan-tuan. Harap popular, tuan-tuan nampak sebab pendek-pendek. Inna biasalah guna untuk apa? Untuk menguatkan, betul tak? Mengukuhkan, harap sebut apa? Taukid. Tuan-tuan jumpa tak petak pinggi harap taukid? Jumpa, ya? Baik. Dalam tu tuan-tuan nampak ada alif nun, betul? Satu alif di bawahnya hamzah dengan baris bawah Inna. Lagi satu tuan-tuan nampak alif pun tetapi hamzahnya di di atas saja dengan baris atas Anna. Cuba sebut Inna. Inna. Anna. Anna. Pinggi ya tuan-tuan lalukan aja biar nampak. Okey lalukan. Pinggi petaraf tauqid tuan-tuan akan nampak Inna Anna dua-dua sama betul tak? Haraf tauqid dua-dua tuan-tuan terjemahannya sesungguhnya ya sesungguhnya. Tapi kalau saya tanya tuan-tuan puan-puan ada beza tak sebenarnya sedikit antara Inna dengan Anna? Apa perbezaannya pun Latifah dia macam tak ada tulis pun. Ya, Inna biasa di di awal ayat adapun Anna di di tengah-tengah pun. Itu beza yang nampak kita dapat lihat secara zahir aja di situ dengan kebiasaannya kedudukan Inna dan Anna yang membezakan antara dua perbezaan itu. Baik. Tuan-tuan cuba lihat sebelah ya ada hadhihi. Baik, hadhihi dia popular tak tuan-tuan? Popular. Popular isim popular atau popular ya? Isim popular banyak aji pinggi tuan-tuan. Adihi Arab guna untuk tunjuk kata nama isim. Tunjuk tuan-tuan cakap Melayu isyarat Arabnya isyarah. Isim isyarah ada dua. Satu kalau untuk dekat. Lagi satu untuk jauh. Biasa Haji Salam ni kalau hadihi ni puan untuk dekat ke ataupun untuk jauh sebenarnya. Untuk dekat iaitu Arab menyebut tuan-tuan dekat mesti ada tambahan terjemahan i. Itu ke ini kalau dekat? Ini cantik, siap-siap ini. Okey ini. Dan tuan-tuan maklum Arab menyebut tuan-tuan akan jumpa hari kerana kita jumpa dengan jelas pada peta ping A yang belah isim isyarah belah kiri, betul tak? Tuan-tuan jumpa di bawah. Ya untuk dekat tuan-tuan tuan-tuan ada conteng sedikit pada kita punya diagram. Kalau dekat Arab menyebut qarib, puannya qarib, sahabat qarib dekat. Kalau jauh tu yang bawah itu Arab menyebut Baid puannya. Biasa hari tuan-tuan dapat masa dahulu kita terjemah hari seorang perempuan ini, seorang perempuan ini ataupun seorang wanita ini. Seorang apa tuan-tuan nak menyebut kalau seorang mufrad. Kalau perempuan puan, kalau perempuan apa haji? Muzakkar ke? Mu'annas haji bad. Okey, mu'annas. Tak apa.
Okey, muannas. Ustaz, biasanya ustaz kalau hari ni satu ya mufrad ataupun seorang ya perempuan muannas ini. Tapi tak tahu kenapa hari ini bila kita lihat kepada tafsir, tuan-tuan, puan-puan, dia merujuk aji kepada tafsir menyebut al-ayatus sabiqah. Ayat-ayat yang lepas. Maksudnya tuan-tuan nampak ayat yang sebelum ni dalam surah An-Nisa ada cerita mengenai tentang talab, perintah, tentang amar, tentang nahi, larangan, tentang fakta satu-satu statement pernyataan. Maka tuan-tuan akan nampak satu perempuan ini dia merujuk kepada ayat-ayat yang sebelum. Ustaz, ayat-ayat sebelum banyak puannya, tetapi aku kan kenapa guna aja hari seorang perempuan ini. Tuan-tuan akan nampak sebenarnya dia kan kalau tuan-tuan yang kepada tafsir ditulis al-ayat ya begini. Al-ayatus sabiqah. Al-ayat as-sabiqah ni saya tulis al-ayat, al-ayatus sabiqah. Sabiq ni tuan-tuan apa? Sabiq ya sabiq dia punya maksud sabiqah. Okey, tuan-tuan cuba sebut al-ayat as-sabiqah. Al-ayat ni ayat-ayat sebelum aja daripada ayat pertama sehingga ayat yang ke-28. Itu masuk di sini. Okey, as-sabiqah yang lepas. Ustaz, kenapa dia guna hari seorang ataupun satu? Sedangkan ayat sebelum banyak. Tuan-tuan akan nampak Al-Quran, kadang-kadang, kalau nak merujuk kepada yang banyak, puannya merujuk kepada yang banyak, dia akan gunakan satu. Sebab Arab kalau menyebut satu ni, hadha ataupun hari, kadang-kadang dan contoh sekarang, dia bersifat umum, banyak. Tetapi tuan-tuan akan nampak sebenarnya hari di sini, benar dia satu ataupun seorang perempuan ini, tapi tafsiran lebih menjurus cenderung kepada al-ayatus sabiqah. Maksudnya ini iaitulah ayat-ayat yang sebelum. Minal awal hatta qabla 29 sehingga ayat 28 begitu lebih kurang. Tuan-tuan akan nampak ya di sini tuan-tuan tambahkannya al-ayat ni cakap Melayu ya. Ayat ah ayat-ayat sabiqah sabiq tadi apa tuan-tuan? Ya sebelum aja sebelum. Kalau English itu before tu lah poin sabiq, qabal, qabal. Okey aja qabal, sebelum. Yang lepas. Okey yang lepas, sebelum, ayat-ayat sebelum. Sebab ayat-ayat sebelum kalau tuan-tuan puan-puan lihat, puannya di situ ada melibatkan amar perintah, tolak pernyataan, nahi larangan. Jadi itu yang Tuhan maksudkan. Inna hadhi sesungguhnya satu perempuan ini iaitu sesungguhnya ayat-ayat ini, iaitu ayat-ayat yang sebelum. Yang diceritakan dalam nafsi surah, surah yang sama dalam nafsi maqta, dalam satu isi kandung yang sama. Ya? Al-ayatu ke al-ayatu tu? Ini Haji, ya. Dia al-ayatu ni. Oh, tu lam. Ya, lam, lam, lam. Okey? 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 Al-ayatu sabiqah. Ini lam Haji, lam, lam. Maaf ya. Okey, lam. Okey. Baiklah. Baik. Saya sambung tadi tuan-tuannya hari haji untuk dekat betul. Dekat tuan-tuan Arab menyebut apa tadi? Dekat qah? Qarib ya qarib. Qarib. Tuan-tuan ingat dekat ni qarib lah ya. Qarib yang Melayu tu. Sahabat qarib. Dekat. Haji ya. Qarib. Dekat. Ringkas. Sambung. Tazkirah. Ni cakap Melayu ya. Kalau kadang-kadang tuan-tuan nampak program agama haji. Tazkirah maghrib. Tazkirah subuh. Tazkirah isyak. Haji tazkirah. Peringatan. Okey, tuan-tuan akan nampak dia punya sinonim. Ada satu kelas mereka bertanya, ustaz, tazkirah ni kita maklumlah dia cakap mah, dia cakap Melayu. Tuan-tuan akan nampak yang tazkirah. Okey, tazkirah. Okey, tazkirah di situ. Cuma tuan-tuan akan nampak sebenarnya dia tazkirah tu ambil daripada Arab yang ini, dia bagi maksud peringatan. Kadang-kadang tuan-tuan akan nampak kadang-kadang program-program di masjid-masjid kadang-kadang dia menggunakan perkataan tazkirah, kadang-kadang menggunakan perkataan taujihat ataupun tausiah. Sama ya tuan-tuan tambahkan. Okey, dia punya sinonim lah tazkirah. Satu lagi satu tuan-tuan nampak ya, ada lagi satu dia tulis taujihah. Taujihat. Okey, maksudnya macam peringatan jugalah. Lagi satu kadang-kadang kalau tuan-tuan jumpa dia tulis tazkirah juga peringatan, jadi dengan perkataan taujihat ataupun perkataan tausiah. Wasai, wasi, tausiah. Okey, tausiah. Maksudnya macam pesanan ataupun wasiat. Okey, tuan-tuan cuba sebut tazkirah. Taujihah. Tausiah. Tausiah. Tiga-tiga ni sama tak tuan-tuan? Ji? Sama ya, tuan-tuan akan nampak peringatan. Ji, peringatan. Jadi kalau tuan-tuan dengar tazkirah, taujihat. Okey, tausiah. Ataupun tausiah.
Pokoknya dia punya terjemahan sama peringatan aja ataupun satu pesanan. Ataupun satu peringatan lah. Baik. Dan tuan-tuan pun nampak tazkirah ni tuan-tuan diisim betul tak? Sebab ada tanwin. Dia kena tanwin sebab kenapa tuan-tuan mesti tanwin? Ulang sekejap boleh tak? Kenapa mesti tanwin? Tak ada alif lam. Tuan-tuan akan nampak ya? Tazkirah di sini tuan-tuan diisim. Isim biasa ada bilangan je betul tak? Dia punya bilangan tuan-tuan nampak mesti melibatkan satu ya. Ada menyebut satu apa tuan-tuan? Mufradnya mufrad. Sebab tuan-tuan maklum lah ya. Kita jumpa isim-isim kata nama. Pokoknya terus tamar botoh. Madrasatun. Di sebuah sekolah. Muallimatun. Seorang guru. Pokoknya ataupun. Baitun. Sebuah rumah. Sayaratun. Sebuah kereta. Tuan-tuan nampak isim? Ta terus di ujung. Isim? Ta. Itu mesti singular. Arab menyebut mufrad. Dan perkataan ini tuan-tuan. Isim ada bilangan betul tak? Dia punya adat. Isim ada jantina tak puan? Ada jantinanya apa? Mudhakar ke mu'annas? Ulang ringkas. Kenapa tuan-tuan cam di mu'annas terus? Sebab ada ta. Ya, ada ta marbutah. Baik. Oh, bahawa kita tahu tafsiran ni peringatan. Haji Murad biasa dengar ke Haji Murad? No, tapi dalam tafsiran surah kat jalan pun dia kata tafsiran zuh, tafsiran zuh. Ah, ni. Dia kata apa benda ni? Apa benda ni? Ini. Okay. Ya? Dia asalnya puan Latifah akan nampak dia punya asal sebenarnya ada melibatkan zalkarah za kaf dengan roh. Kenapa bila puan ni puan tuan-tuan ayah-ayah ibu-ibu jumpa ada zal dia kaf dengan roh cakap Melayu ada zikir ingat peringatan sebutan menyebut nama Tuhan zikir dia zikrullah menyebut nama Tuhan mengingat Tuhan tuan-tuan dengan zalkara dimisali sama ada terjemahan ingat ataupun menyebut jadi bila perkataan tu punya ada zal kafra kena ada ingat peringatan ataupun sebut dua tu kena ada tuan-tuan akan nampak okey. Azkar tu Haji Mahdi betul dia jamak daripada zikir aja zikir-zikir ataupun sebutan-sebutan peringatan-peringatan jangan nampak betul dia jamak taksir aja ya? Okey saya sambung tuan-tuan cuba lihat ya sebelah famannya faman berapa perkataan dua pertama apa fa. Kedua man ya pecahkan pertama fa ya fa tuan-tuan nampak kat tengah-tengah tuan-tuan popular tak pendek-pendek mesti popular isim ke haraf Haraf banyak ping B. Tuan-tuan akan nampak dekat tengah-tengah. Tengah-tengah mesti melibatkan haraf A. Haraf Atof ni, haraf Atof. Okey, tuan-tuan jumpa tak petak ping B haraf Atof? Ping B punya haraf Atof dia belah kanan. Ya? Ping B haraf Atof dia belah kanan. Ada wa satu dan. Ya? Ada au A. Atau ada thumma ke. Ada thumma ke. Kemudian tuan-tuan jumpa tak fa. Faji biasa kat tengah-tengah memang untuk ataf menyambung punya dia menyambung sebelum inna hadhi tazkirah fa sya ila akhir ayah tuan-tuan bila raf ataf yang fa apa terjemahan fa raf ataf Faji ping B lalu maka pun boleh tapi tuan-tuan akan nampak biasa raf ataf biasa lalu Faji untuk beza yang fa maka-maka tu fa yang maka biasa di awal ayat je Faji jumpa ayat jumpa fa istinaf awal ayat baru maka kita beza sedikit lah ya yeah? Ok tuan-tuan nampak dia bergabung dengan man betul tak tuan-tuan bergabung dengan man tuan-tuan cuba sebut man. Haji puan yeah? Man banyak tak terjemahan puan man banyak tak puan banyak dia jangan sampai ke minggu 31 puan Latifah kita nampak man satu je itu memang dia bermasalah kuat lah ok tuan-tuan cuba lihat kita punya ping Haji saya lalukan kejap man tuan-tuan akan nampak dah guna satu untuk kata nama berkait betul tak kata nama tuan-tuan apa isim berkait apa Haji berkait Hajibat ya mausul tuan-tuan jumpa man ya man kalau isim mausul kena ada berkait kena ada yang betul tak ping A ada tak man tuan-tuan jumpa ada isim mausul baik isim mausul terjemahannya siapa yang Haji ya okay. Ataupun orang yang baik
Tuan-tuan jumpa man yang kedua untuk bertanya ni, man rabbuka ataupun ma rabbuka. Tuan-tuan nampak man ni, man ismuka, man hadha, man zalika. Man tuan-tuan nampak untuk bertanya, man kata nama isim. Bertanya apa? Istif. Tuan-tuan jumpa tak petapinya isim istifam, dia di belah kiri. Man ada tak man Haji? Pastikan jumpa man. Saya Haji Bad dah selalu jumpa. Tuan-tuan kena pastikan jumpa. Puan, siapa? Siapakah? Baik. Harap guna man puan ni bukan untuk isim je, bukan untuk isim mausul siapa yang ping A. Dia bukan untuk siapakah ping A juga isim istifam. Tuan-tuan sudah bila saya cakap man puan harap guna, ada melibatkan juga haraf sebenarnya. Betul tak? Okay. Takkan nampak man harap gunakan man, biasanya ada kaitan dengan baris mati. Betul? Arab menyebut baris mati, tuan-tuan saya daripada sukun apa? Arab menyebut baris mati selain daripada sukun. Jazam. Jazam dua, jazam satu ke jazam dua yang ada man? Jazam dua. Tuan-tuan cuba saya maaf tak pinggi, Arab juga guna man lebih fungsi kepada haraf. Haraf jazam dua. Tuan-tuan ingat tak lagi apa maksud jazam? Jazam maksudnya baris mati. Fungsinya kalau dua tu apa? Baris matikan hujung dua fi'il. Dua fi'il mudhari' yang datang selepasnya. Dua fi'il mudhari' yang datang selepasnya. Ustaz itu masuk jazam dua. Ada man tuan-tuan jumpa. Ya, jazam dua, jazam baris mati. Baris matikan hujung dua fi'il. Hujung dua fi'il mudhari' yang datang selepasnya. Baik, kalau fi'il mudhari' lah je. Kalau fi'il mudhari'. Jadi kalau fi'il mudhari' saja. Baik. Tuan-tuan akan nampak man di sini tuan-tuannya. Kalau man isim ataupun haraf jazam, tuan-tuan akan nampak di situ. Terjemahannya kalau man jazam dua, man di situ terjemahannya barang si, barang siapa, barang siapa. Baik. Tuan-tuan jumpa tak semua tu. Okey, saya nak minta tuan-tuan tambah ya. Tuan-tuan, tuan-tuan cuba haraf jazam dua. Ada man betul tak Haji? Ada man, lepas tu ada in betul tak Haji? Ada in. Lepas tu ada mahma, ada ainama, ada ma. Semua tu tuan-tuan akan nampak dia punya nama haraf jazam dua betul tak Haji? Tambahkan, dia pun haraf syarat. Tambahkan penting tuan-tuan, haraf syarat. Syarat ni maksudnya apa puan ni? Oh ustaz, jazam dua tu maksudnya semua tu. Daripada man tergantung Haji, syarat tu maksudnya tergantung. Ah betul, dia tergantung Haji betul puan ya. Barang siapa yang bersungguh-sungguh Haji, man yashtahid apa? Barang siapa yang malas-malasan, man yaksal Haji, ataupun barang siapa yang tidur, man yanam, apa dia punya result? Tuan-tuan akan nampak ya, ada dia punya jawab. Sebelum tuan-tuan tambah jazam dua, tuan-tuan semua tu daripada man, barang siapa, sehingga perkataan ma, apa jua, semua tu haraf syarat. Tulisannya begini, tuan-tuan tambah, saya tulis Arab boleh tak Haji sikit ya, haraf ni begini, haraf tuan-tuan, haraf syarat. Tuan-tuan tambah, ada kelas lanjutan keempat. Ustaz, saya tak pernah dengar pun haraf syarat. Saya tiba-tiba saya punya dada dia naik Haji. Sebab mungkin ialah sebab dalam diagram pun tak ada dia tunjuk. Puan ni tak mengapa. Tuan-tuan tambah, nanti dia terkilan Haji. Sebab kita nak sampai ujung, tuan-tuan at least kena dapat yang baru sikit. Jazam dua tu semua tu ya, dia mesti Haji baris mati, baris matikan dua hujung fi'il mudhari', ataupun baris matikan hujung dua fi'il mudhari'. Kalau selepasnya fi'il mudhari' lah. Kalau selepasnya fi'il amar Haji ataupun fi'il madi, dia tak ada efek apa-apa. Puannya cuma fi'il mudhari' saja. Dia suai jazam dua tu puan baris matikan hujung dua fi'il mudhari' sahaja. Tuan-tuan besarkan Haji Muraya sahaja. Lepas tu ustaz, semua jazam dua tu haraf syarat. Syarat ni maksudnya tergantung. Tergantung. Contoh, man yashtahid, siapa, barang siapa yang bersungguh-sungguh, dia tergantung. Man yaksal, barang siapa yang bermalas-malasan, dia tergantung puan. Perlu pada jawapan tak? Perlu. Tuan-tuan nampak kan kat sini, tergantung tu ada puannya, jawabnya pun ada, nak kena bincang. Biar nampak sikit. Ini tuan tambahkan ni, dia tergantung ya. Baik. Kalau tuan-tuan akan nampak, man sini tuan-tuan sebenarnya, dia bukan isim mausul, tapi tuan-tuan akan nampak sebenarnya, ada melibatkan baris ma, baris mati, maka tuan-tuan akan nampak dia melibatkan haraf jazam du. Haraf jazam dua. Saya tambah ya tuan-tuan, man di sini sebenarnya hakikatnya dia popular ya. Man tuan-tuan di sini popular haraf jazam tu, haraf jazam dua ya, haraf jazam dua. Okey, haraf jazam dua. Okey. Okey. Cuma kan tuan-tuan boleh tak ulang sebentar aje untuk nampak puan apa maksud jazam tadi? Boleh tak kita ulang ringkas saja untuk dapat dia punya penerangan? Jazam maksudnya baris ma. Fungsinya apa? Sebab kalau dua ni apa? Baris matikan du, ujung du,
Baris matikan hujung dua, satu dua fi'il mudhari' yang datang selepasnya. Maksud tuan-tuan, kalau jazam dua tu selepasnya biasanya ada dua fi'il mudhari' masing-masing hujungnya dua-dua tu kena baris mati. Kalau selepasnya fi'il mudhari' baru nampak baris mati. Tuan-tuan cuba lihat sekarang sya'a, hujung baris mati tak Haji? Bukan. Ittakhadha hujung baris mati tak? Kenapa tak baris mati Haji? Macam tak nampak pun baris mati? Sebab sya'a ittakhadha tuan-tuan dua-dua ni fi'il mudhari' ke Haji? Bukan fi'il mudhari' puan. Kenapa? Sebab tuan-tuan maklum sya'a yang ini tuan-tuan nampak, cuba sebut sya'a. Ittakhadha. Ittakhadha. Tuan-tuan maklum lah ya, kalau alif di sini dia hamzah wasal ni, hamzah wasal. Ya, hamzah wasal. Hamzah wasal. That's why tuan-tuan nampak ya pada kita punya perkataan Haji ittakhadha, alif tu dia bukan hamzah qata. Dia hamzah wasal, ada kepala sod di situ aja. Nak bariskan tuan-tuan maklum, baris lihat huruf ketiga betul tak? 1 2 3 tuan-tuan nampak kha ni baris atas, iaitu yang alif ni tuan-tuan kena baris bawah. Kalau kita menyebut satu satu wahid wahid pun ittakhadha begitu. Ustaz, mana jazam 2? Baris matikan hujung dua fi'il mudhari'. Sya'a ittakhadha tak nampak pun masing-masing hujung baris mati ya Ji ya. Sebab kenapa tuan-tuan? Sya'a ittakhadha bukan fi'il mudhari'. Jadi tak nampak dia punya baris mati. Sya'a ittakhadha tuan-tuan saya nombokan nombor sya'a nombor 1, ittakhadha nombor 2. Sebenarnya dua-dua tuan-tuan akan nampak sebenarnya sya'a ittakhadha jenis perkataannya sama tak Ji? Isim ke fi'il ke haraf? Dua-dua tuan-tuan akan nampak puan mesti melibatkan fi'il sebab masing-masing hujung baris atas. Tuan-tuan akan nampak dua-dua fi'il ni tuan-tuan sama tak? Sama dua-dua melibatkan fi'il apa? Puannya kalau hujung baris atas. Fi'il madi. Okey, fi'il madi. Cantik. Sebab tuan-tuan maklumlah Ji, fi'il madi biasanya hujung baris atas. Sya'a. Akala makan, syariba minum, dakhala masuk, kharaja keluar. Nak tanyalah ustaz itu yang tak nampak man tu dia punya fungsi baris matikan, sebab baris matikan tu punya cuma kalau lepasnya fi'il mudhari' saja. Okey, jadi sekarang tak nampak tak mengapa, cuma tuan-tuan khalikan biarkan di sini dia punya fungsi. Sya'a ittakhadha tuan-tuan akan nampak. Saya tanya dua-dua tuan-tuan fi'il madhi sebab masing-masing ujung baris atas betul tak? Dua-dua tuan-tuan akan nampak sebab fi'il madhi ada pattern betul tak Ji? Fi'il madhi ada dia punya dhamir betul tak? Dua-dua dia punya pattern sama tak Haji kalau ikut kuning A? Tuan-tuan buka kuning A boleh tak? Lalukan sekejap Haji ya, kuning A puan. Setiap fi'il ada pattern. Puannya setiap fi'il ada dhamir. Ustaz betul, sya'a ittakhadha ya, hujung baris atas fi'il madhi. Tapi pattern dia sama ke? Saya tak nampak sama puan Haji. Dhamir dia sama ke? Puan sya'a ittakhadha dia punya pattern sama ke kalau ikut kuning A? Haji, dia punya dhamir sama ke? Sama puan. Baik, tuan-tuan akan nampak sebenarnya sya'a ittakhadha dia punya pattern sama. Tuan-tuan akan nampak sebab ujungnya baris atas. Tuan-tuan dua-dua bila pattern sama kosong ada dhamir huwa. Nak tanyalah Haji, dengar ya Haji, penting. Sya'a tuan-tuan boleh jumpa terus dalam kamus Spotify tanpa buang apa-apa pun. Boleh jumpa terus tak? Ittakhadha boleh jumpa terus tak? Ittakhadha boleh jumpa terus tak puan? Eh, kenapa pula boleh Haji? Saya tak nampak macam boleh. Boleh ke? Kamus Akabri kataka, kataka basra fi'il madhi dia punya pattern kosong. Contoh pattern ini. Betul tak Haji? Boleh jumpa. Jangan pelik. Haji akan jumpa ittakhadha. Sebab sya'a ittakhadha pattern kosong. Banyak, cuma pattern dia mungkin yang ini Haji tiga huruf. Shin, alif, hamzah. Ittakhadha, alif. Ta, ta, puannya khadhal. Tapi tuan-tuan dua-dua sama tak jenis fi'il lagi? Fi'il madhi patternnya sama tak puan? Sama. Ada tambahan tak puan? Tak ada. Tak ada. Ada dhamir apa? Huwa. Ujungnya baris atas. Boleh jumpa terus kata akar. Tuan-tuan ada tanda tak Haji pada kita punya kuning A puan kolom fi'il madhi? Pattern nombor satu tu pattern untuk kata akar. Ada tanda tak Haji kena conteng? Ha, puan, dia sayang diagram tu nak kena diconteng puan, bukan dibiarkan. Haji, kena diconteng, biar nampak. Oh, ustaz, pattern untuk kata akar. Boleh 3 senggat, 4 senggat, 5 sampai 6. 6 tu istaghfara, meminta ampun. Istakhraja, meminta mengeluarkan. Istadkhala, meminta memasukkan. Puan, ya? Tak percayakan tuan-tuan, cuba cakap pertama tuan-tuan, sya'a
Pertama cuba cari sya'ah, kedua cuba cari ittakhadha. Sya'ah ni tuan-tuan akan nampak dia biasa semudah ya jinya ucapan insya-Allah tu. Ya jinya insya'in. In tu punya in yang harf jazam dua tu. Jika ataupun sekiranya sya'ah menghendaki ataupun berkehendak Allah oleh Allah Azza wa Jalla, itu yang kita sebut puannya setiap perkara yang berlaku tu atas kehendak Allah je, sama ada yang baik ataupun yang buruk. Insya-Allah. Jika in, jika sya'ah berkehendak ataupun menghendaki Allah oleh Allah Azza wa Jal. Tuan-tuan tak percaya kan? Saya nak cerita aje, cuba cari sya'ah. Ustaz, saya tak berapa percayalah ittakhadha tu boleh jumpa. Boleh jumpa, cuba semak. Politifah dia bawa yang Oxford, politifah dia cuba semak. Dua-dua ada. Kalau dia bukan kata akar je, kenapa kamu beri? Itu yang saya terfikir tu. Kalau bukan kata akar, ustaz kata akar mesti tiga huruf lah. Siapa kata tiga huruf? Itu biasanya puan, biasa. Okey, memanglah ada mujarad, ada mazid, ada tambahan. Tapi cuba cari. Haji Salam jumpa tak? Haji Salam sya'ah? Ittakhadha. Okey, ittakhadha. Haji jumpa tak ittakhadha? Tapi Haji jumpa daripada akhadha ke? Ittakhadha ada. Ittakhadha. Khadha ada. Okey, sebentar Haji. Sebentar. Okey. Ittakhadha. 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 Bersatu. Ittakhadha. Okey. Sebentar. Akhadha, akhadha. Tuan-tuan tambahkan, kalau tak ada tambahkan. Dia tak ada bukan bermaksud memang tak dalam kamus saja ya. Memang dia ada, cuma kamus tak raikan. Baik. Akhadha ada. Akhadha ada Haji. Akhadha mana Haji? Akhadha. Baik. Okey. Akhadha. Ini Haji ni. Dah sebab Haji cari. Betul Haji ya. Okey. Tuan-tuan, kalau ittakhadha, terima kasih Haji Mahathir, ittakhadha tadi muka surat 6. Haji, kalau tuan-tuan cuba lihat sya'ah, cuba cek sebentar. Adapun ittakhadha, dia hampir dengan akhadha, apanya hampir. Tuan-tuan cuba ittakhadha ni muka surat 6 ni. Mahmud Yunus, ittakhadha, tuan-tuan boleh jumpa pada Mahmud Yunus muka surat 6. Di belah kanan Haji, ada. Kenapa kamu beri? Kenapa kamu Haji? Kamu nak penuhkan sebab memang kata akar. Pattern kosong, za, hujung baris atas ada huwa. Tuan-tuan akan nampak itu yang paling mudah. Okey, saya takkan minta tuan-tuan ambil terus, melainkan memang dia kata akar, ambil terus. Ustaz, kenapa saya nampak alif tu macam tambahan, ta tu tambahan, itu tak mengapa. Tuan-tuan ya, ittakhadha muka surat 6 belah kanan, Mahmud Yunus, muka surat 6 belah kanan, kat tengah-tengah, jumpa tak puan, ada ya garis kat dia kat bawah. Ittakhadha, mengambil. Oxford pun ada, Latifah ni ada lah. Okey, puan di bawah Haji. Betul Haji Mada, itu puan Haji Mada kena nampak. Dia ajarkan Haji Mada kena nampak boleh, dan ittakhadha tu lagi kuat berbanding akhadha. Kena nampak, biasa begitu. Okey, Haji Murad jumpa tak Haji Murad? Dia belakangan Haji, dia di bawah. Okey. Ittakhadha, puan dia di bawah ya. Okey, saya bantu sekejap, tak mengapa. Ayat pendek puan ini, puan ya. Ittakhadha. Puan ya. Mengambil, puan jangan ambil yang ni puan ya. Puan ambil yang ni puan. Sama terus puan ya, ittakhadha. Okey. Puan Latifah jumpa tak Puan Latifah ittakhadha? Sekarang Haji cuba cek sekejap sya'ah. Cari sebentar sya'ah ya, sya'ah. Ya Haji Salam, dia ikut ifta'ala, betul. Okey, dia ikut ifta'ala. Haji akan nampak. Okey. Tuan-tuan tadi ittakhadha dah jumpa muka surat 6. Sekarang cuba tuan-tuan ambil waktu sebentar cari kita punya perkataan plus sya'ah pada tuan-tuan punya kamus. Saya cuba cari sebentar sya'ah. Jadi ittakhadha tadi tuan-tuan akan dapat ada huwa ya. Terjemahnya mengambil. Saya terjemahkan terus tuan-tuan. Ittakhadha ada dia seorang lelaki fi'il madhi tuan-tuan. Ittakhadha telah, betul tak? Telah mengambil. Cuma sekarang kita agak ketinggalan pada sya'ah. Cuba tuan-tuan cari sebentar sya'ah ni Haji. Cuba simak betul, cuba akidkan, pastikan betul tak ada dalam kamus Haji sya'ah. Cuba simak sekejap, dapat gariskannya mengambil. Perkataan pertama buahnya sebab latifah dia shin alif. Dia bukan shin ba, shin ta pun, dia shin alif. Confirm lah Haji mula, Haji jumpa dalam kamus yang mula dengan shin. Sya'ah kita jumpa pada mula dengan shin di awal, sebab perkataan itu digabung dengan alif. Dia bukan dengan ba, dengan ta, shin alif. Confirm jumpa shin di awal. Haji Murad jumpa tak Haji Murad? Okay, ni shin alif. Dia cakap sya'ah patun lah.
Ha? Masya Allah alaik. Itu dah innalillah wa inna ilaihi raji'un. Syak Fatun, okey Haji jumpa sebentar di hujung. Ini si ada Haji. Syam. Syam. Okey, dia saya rasa mesti pada alif. Dia betul nak mengena ni. Dia betul nak mengena. Saya tahu dah perangai dia, tak tahu, cuba lihat sekejap ya. Saya rasa saya dapat rasakan di situ, tapi oh seakan tak ada. Okey. Asya'a. Okey, asya'a. Okey, tak mengapa. Tuan-tuan cuba lihat ni. Inilah kamus Mak Yunus dia agak kurang diraikan. Jadi ya, kena tambahlah saya rasa. Okey. Tambahkan bawah Syak Fatun. Tuan-tuan ya, Mak Yunus puannya tambahkan. Fatifah pula ni kat Fatifah awal-awal. The first one Syak'a. Saya pun kan kalau ni kan kata apa pula. Tuan-tuan tambahkan puannya tak apa. Tambahkan Haji bawah tuan-tuan punya Mak Yunus saja ya. Syak Fatun tu akak ada tak Haji? Tapi dia dekat dia susunan dia pada oh ada 179. Okey. Dia pada Hamzah Haji ya. Susun pada Hamzah. Ah okey okey okey. Ini tuan-tuan cuba lihat ya, maaf. 179. Jauh. Okey. Sebab dia gabungkan dengan Hamzah Haji ya. Okey. Ada 178 179 Haji ya. Ada Haji? Oh 178 pun ada Haji. Okey, terima kasih. Saya tak perasan. 178 puannya? Ni. Pulih kepala. 179 pun ada atas ya. 179 atas. Syaa yang menghendaki. Yang menghendaki. Okey, 178 yang paling tepat je, betul. Bawah-bawah ya puannya. Sebab yang atas tu Haji, itu isim tu tak Haji? Isim. Ah, puan Mama Yunus 178. Haji Mur, Haji Bad, pastikan tidak ketinggalan Haji untuk terus kita ni. Sekali juga. Okey, 178 je, 178. Tuan-tuan cuba lihat puannya 178 puan. Dia belah kiri bawah. Haji dia tak dia Haji dia gabung dengan Hamzah. Hamzah. Puannya dia Shin Alif dengan Hamzah sekali tu. Tuan-tuan jumpa di situ. Dia kata akan nampak. Itu kamus puannya. Kamus dia Alif Batal gitu kah? Ada satu kamus Arab tadi. Dia susun. Namanya Kamus Al-Ain. Dia susun. Dia punya penulis Khalil Farahidi. Dia yang dia susun kamus ikut bunyi puan. Bunyi mana paling berat. Dia susun. Hamzah Ba dia tak tersusun. Tuan-tuan akan nampak. Sebab kamus tadi ada susunan ikut alif bata. Ada lagi susunan ikut bunyi Hamzah, Ain begitu. Jadi lagi sukar lah. Tuan-tuan nampak. Yang sekarang dia agak mudah. Dia ikut alfabata punya susunan alif sehingga ya. Tuan-tuan dapat alas kaji. Terjemahannya apa? Tuan-tuan Syah 178 belah kiri bawah. Menghendaki ya, ataupun ya, ataupun hendak, mahu. Baik. Tuan-tuan akan nampak Syah ada huwa, betul tak tuan-tuan? Ya? Syah ada huwa tuan-tuan di dia ya, dia tuan-tuan akan nampak dia ya, dia sampai dia seorang lelaki begini. Fi'il madi telah Syah tuan-tuan tambahkan betul tak? Haji Syah juga dia boleh bagi maksud arada, mahu. Tambahkan puannya. Oh ustaz, tuan-tuan kadang-kadang jumpa Syah dengan dia punya sinonim. Kadang-kadang Al-Faid dia bagi Al-Faid. Tuan-tuan akan nampak antara kamus yang diberi puan dia punya sinonim. Syah tuan-tuan akan nampak bukan maksudnya nak tambah apa. Tambahkan kosa kata. Tafkira, taujiat, tausiah sama. Syah je macam arada. Dia punya kelas makna. Tuan-tuan cuba sebut Syah. Arada. Arada ni hendak. Sama juga irada. Kehendak, ketentuan. Tuan-tuan tambahkan. Arada ni maksudnya hendak ya. Kali tuan-tuan akan nampak Syah di sini ada dia, betul tak tuan-tuan? Itahodha pun ada dia, betul tak? Dia di sini tuan-tuan akan nampak dia merujuk kepada man ya. Barang siapa Haji, barang siapa yang Syah dia menghendaki ataupun hendak. Itahodha, dia mengambil. Maksudnya tuan-tuan Syah ada dia, betul? Itahodha pun dia pun yang merujuk kepada man yang sebelum. Barang siapa umum, sama lelaki ke rijal ataupun perempuan, nisa, dia umum. Tuan akan nampak ya di sini. Saya terjemahkan tuan-tuan, Syah di sini akan nampak. Terjemahannya macam arada, menghendaki ataupun hendak. Saya terjemahkan tuan-tuannya menghendaki. Menghendaki. Tuan-tuan akan nampak Syah di sini maksudnya menghendaki apa ya?
tafsir Ibn Kathir dia tulis mengendaki kebaikan untuk dirinya. Puannya syaat atau akan nampak syaat di sini maksudnya mengendaki kebaikan untuk diri orang itulah. Okey. Fahamannya lalu barang siapa yang ataupun lalu barang siapa yang syaat dia manusia itu mengendaki kebaikan untuk dirinya, okey saya tambahkan mengendaki ini maksudnya ya, kebaikan untuk diri. Saya padamnya tak mengapa tuan-tuan sikit. Saya tulis ya, mengendaki itu tuan-tuan akan ditambah ya, nanti dia tak berapa jelas di situ aja. Syaat kebaikan untuk diri. Okey, kebaikan untuk diri. Kerana tuan-tuan akan nampak ya, huwa dalam syaah, huwa dalam itakhadha itu merujuk kepada manusia umum. Baik, sambung lagi. Tuan-tuan ilah popular tak? Diagram buka ping balik aja boleh tak? Kamus tak mengapa puan, dah boleh ikhlak, tutup, sakir. Ilah, pendek-pendek popular ya. Haraf, haraf apa tuan-tuan ilah? Haraf? Ya, haraf jar ya, haraf jar. Tuan-tuan cuba tak peta ping dia haraf jar. Dalam tu dia, dia belah atas, belah kanan, betul tak? Biasa apa maksud ilah, ma makna ilah, ke ataupun ke, kepada ya, nampak nampaknya. Yang ini saya terjemahkannya kepada sebab ada mengambil ya, nampaknya, mengambil, okey, kepada, okey. Sebelahnya ada Rabbihi, tuan-tuan Rabbihi berapa perkataan Rabbihi? Dua, pertama apa? Rabbi, kedua? Hi, ya, pecahkan. Rabbi tuan-tuan nampak dia cakap Melayu ya, Rabbi, Rabbi ya, Rab, Tuhan aja basic, betul. Saya terjemahkan terus ya. Rabbi, Rab ni tuan-tuan akan nampak Tuhan ya, Tuhan. Ji? Ilah haji. Ya, sebab dia akan nampak Rab ni dia nama yang lain juga ataupun perkataan Arab yang lain, ilah ni haji, ilah. Ilah, Tuhan. Okey, ketuhanan ilah. Ilah. Sama lah ya, Rab dengan ilah Tuhan. Dia punya terjemah. Ji? Rab tak akan nampak Rab. Nak tanyalah ulang ringkas tuan-tuan. Boleh tak baca? Ittakhadha ila Rabbu. Hujung isim ba ni saya bahaskan depan je, boleh tak? Boleh. Rabbah boleh tak? Boleh. Kenapa dia mesti baris bawah? Majrur. Okey, baik. Apa maksud jar tuan-tuan? Baris bawah fungsinya? Dia membaris bawahkannya, membaris bawahkan hujung isim Rab yang datang selepasnya ya. Itu yang tuan-tuan nampak ya, jar baris bawah, baris bawahkan hujung isim Rab yang datang selepasnya. Rab isim kaji, ulang boleh tak? Rab isim puan, ada tanda tak? Ada tanda tak? Pertama apa? Baris bawah. Kedua apa? Kedua apa? Selepas araf, araf jar. Dia ada tiga. Ketiga apa? Ya, mudhaf. Mudhaf tak ada apa tuan-tuan, mudhaf? Tak boleh ada alif lam, tak boleh ada tanwin. Apa maksud mudhaf haji? Bersandar kepada perkataan sebelah iaitu hi ya, hi. Nampaknya hi. Baik, hi ya, hi. Okey, hi. Hi, tengoknya hi di sini. Hi, baik. Hi, ya, di sini. Dia bersandar, tu akan nampak di situ. Okey, kalau nak ulang sedikit, tuan-tuan camlah. Apa-apa lepas jar, satu aja. Apa-apa lepas jar, yang 88 tu selepasnya satu mesti i. Isim-isim tu pun hujungnya kena baris bawah. Tuan akan nampak. Dan apa-apa lepas jar, tuan-tuan, terus sebut isim dia punya hukumnya match. Match. Apa maksud jar, puan? Baris bawah. Apa maksud majrur? Baris bawah. Baris bawah. Tambahkan, puan, isim. Majrur. Haji, kita dah mula pening ya. Ustaz, Rabbi ni isim, majrur. Yang mana ni? Rabbi ni isim, hukum isim tu puan. Tuan-tuan kena jelas puannya perkataan Arab Haji Haji Salam ni muslimun, muslimin, hujung. Rabbu, Rabba, Rabbi. Setiap perkataan Arab, setiap perkataan Al-Quran, dia ada dia punya hukum. Haji, sama ada marfuk baris depan, mansub baris atas, maju baris bawah, begitu. Isim yang Rab ni sekarang, hukumnya majrur. Paling majrur di situ. Jar maju dia punya maksud sah sama baris bah, baris bawah ya, baris bawah. Tuan cuba lihat dia punya hujung baris bawah. Okey, di situ. Baik, saya tak nak lengah panjang, tuan-tuan cuba lalukan sekejap lagi ya. Di sini tuan-tuan cam mudhaf dia bersandar tuan-tuan kepada hi, betul tak? Sebab tak cukup dengan tuannya, Tuhan. Tuhan kepada siapa tuan-tuan? Tuhan kepada hi.
Kalau nampak hi ni sini tuan-tuan, dia popular tak? Popular, isim popular atau popular? Ulang ringkas. Isim popular apa? Banyak kalau ping A Haji. Boh? Apa maksud domir? Ganti nama diri. Eh, ada dua. Sama ada yang tak melekat munfasil ataupun melekat sebelum dengan Rabbi muta. Tuan-tuan nampak hi sekarang dia melekat dengan Rab? Lekat munfasil ke mutasil Haji? Mutasil, ya? Mutasil. Tuan-tuan akan nampak ya di sini pada peta ping A, peta diagram ping A di belah atas kanan, betul tak? Bahagian dhamir. Baik, nak tanya tuan-tuan sini sekarang, sebelum tu ya tuan-tuan cuba lihat. Apa-apa kalau kita cam ya, apa-apa lepas jar terus sebut mazul. Apa-apa lepas mudhaf Rabbi Tuhan, hini terus sebut mudhaf ilahi. Tuan-tuan cam dia mudhaf ilahi, ada formula tak? Ada formula tak? Apa formulanya tuan-tuannya? Baris bawah ataupun yang basic DMD, DMDI. Tuan-tuan kena buka di rumah DA Haji. Sebelum DMDI tu berubah kepada DIY, buka sekarang Haji. Kod-kod dia berubah, cuba check. Puan, buka sekarang. Tuan-tuan cuba lihat sekejap. Haji Bat, udah ni kita dah makin ke penghujung. Tuan-tuan kena lalukan sekejap biar nampak. Ya, dia kod-kod berubah ke apa, cuba tengok. Tuan-tuan cuba lihat di rumah DA nombor 1. Tuan-tuan kenal hi sekarang, dia jadi mudhaf ilahi tuan-tuan. Sebab dia dhamir, betul tak? Dia dhamir, tuan-tuan nampak dia dhamir. Dhamir. Dia melekat tak? Mutasil, dia melekat dengan i. Isimnya Rabbi, isim. Tiga tanda saya dah nombor kaji, isim. Kata nama Tuhan. Okey, tuan-tuan cuba lihat sekejap di sini ya. Ada yang saya nak tanya, ringkas. Okey. Saya nak tanya, tuan-tuan cuba lihat hi. Hi ni memang asalnya hi kaji. Hi ni puan, memang asalnya dhamir mutasil tu, hi tu memang asalnya baris bawah ke? Rob, rasa macam lain Haji, jarang kita dengar hi. Haji Bat, jarang lah memang. Memang inilah, jarang dengar lah maksudnya. Hu Haji, hu. Okey, saya tulis hu. Okey, ini asalnya hu. Saya cerita hu. Okey, hu. Hanya baris depan. Haji, kenapa hanya baris bawah? Pasal B. Kesebab dia mudhaf ilaih. Tata cuba lihat purple A. Saya saja nak kenakan. Tata cuba lihat purple A sekejap ni. Okey. Haji cuba lihat purple A. Ni saya cerita betul ni. Haji cuba lihat purple A. Okey. Saya tengok ini hi Haji mudhaf ilaih. Tata Haji cuba lihat. Oh, Ustaz hi di MDI apa semua tu Haji mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih sampai bila-bila mac? Amal sebab maju puan. Baris bawah. Jadi inilah sebab dia kena baris bawah. Itu ke? Itu ke? Itu ke Puan Latifah? Ya. Itu kan salam? Haji kena tekan yang tu. Sebab itu kaji, sebab apa pelik ke Puan Latifah? Ustaz, sini mudhaf ilai, mudhaf ilai kena majrur. Maju baris bawah. Dengan yakin baris bawah terus. Macam tu kaji? Sebab tu ke? Puan? Pasal kita macam, baca apa? Bingung kan? Kita tak baca B. Kita baca B. Kita baca B tu. Maksudnya sebab B tu lah. Maksudnya sebab huruf sebelum lah. Itu yang saya nak dengar. Kita baca bingung tak boleh. Patifah ya, tuan-tuan akan nampak ada kelas. Saya tanyalah, Ustaz, ini hal ni baris bawah. Saya tanya, sebab dia baris bawah, sebab dia mudhaf ilai ke maju-maju baris bawah? Ya, panjang. Nanti kita faham yang lain. Itu lanjutan Haji, lanjutan ketiga. Okey, akan nampak di sini ya. Sebenarnya kenapa puannya, saya tambah sikit, tuan-tuan pun jawapan puannya udah betul. Buka ping A puan, saya lalukan sekejap. Ustaz, maksudnya tuan-tuan akan nampak ya, ini asalnya hu, betul tak? Begini, yang dalam ping A Haji, petak dhamir mutasil yang hu tu, tuan-tuan akan nampak hu ni akan berubah kepada hi, betul tak? Hu tu, huma akan berubah kepada hi. Hima Haji, hum akan berubah kepada him. Yang ha tak perlu, yang dia perempuan tak perlu puannya. Yang huma, dia berdua perempuan akan berubah kepada hi. Hima, yang huna akan berubah kepada him. Hanya semua kena baris bawah. Kalau sebelumnya ada ya baris mati ataupun sebelumnya baris bah. Tuan-tuan nampak yang hi ni asalnya hu ya, Rabbi hu. Tapi sebelumnya banyak baris bawah tuan-tuan, itu yang hanya kena baris bah. Kena baris bawah. Last, adakah hanya Haji baris bawah sebab mudhaf ilai majrur baris bawah? Bukan puannya, sebab tuan-tuan maklum ha dhamir, tuan-tuan dhamir biasanya mabni kebal. Mabni kebal ni, mabni kebal. Ustaz, kalau kebal
hanya dengan baris depan lah je. Kenapa tukar baris bawah? Ini dia darurah. Darurah. Baik, sebab kita katakan apa? Sebab dia nak menjaga dia punya aswat, dia punya sound, dia punya bunyi, dia punya nabar, nabar. Harap-harap salah sebut ke? Sebab nak sebut senang untuk orang senang. Ya, ajarkan nampak sebab dia lebih kepada mudah dalam kita nak menyebut. Buatnya bukan sebab ustaz ji mudhaf ilaihi, dia MDI mudhaf ilaihi biasa majrur, majrur baris bawah. Itu dah lain lah. Saya tak pernah sentuh pun yang itu haji. Sebab sebelum, ya, puan baris bawah. Itu yang dia kena baris bawah. Dhamir tuan-tuan sampai bila-bila map dia kebal. Ustaz tak nampak pun kebal dia dah berubah dengan baris bawah. Dia masih kebal. Kebal tu puan akan sebut dalam i'rab dia. Akan sebut dalam i'rab dia, puan. That's why saya minta tuan-tuan pegang puannya. Dhamir kebal lagi. Fa'il marfu, marfu, marfu. Sebab istilah begitu ajarkan nampak sebenarnya kita akan sebut dalam i'rab dia. Meskipun aja tak, ustaz tak nampak pun kebal dia dah berubah baris depan dengan baris bawah. Bukan kebal lah. Dia masih lagi kebal, tapi sekarang dia ada dia punya istisna, pengecualian, sebab lebih nak menjaga sebutan dan sebelum dia. Okey. Puan Latifah boleh tak, Puan Latifah? Okey tak? Baik. Saya sambung sebelah. Katakan apa ihi ni tuan-tuan, dia sama macam hua betul tak? Dia seorang lelaki ataupun nya betul? Katakan nampak ya tuan-tuan, hi di sini merujuk kepada nya ya, nya tuan-tuan, nya, nya seorang lelaki ya. Ni soalan lelaki katakan nampak merujuk kepada hua ni lah. Jadi dia merujuk kepada hua dia. Yang mana tuan-tuan nampak ya, dia, dia, yangnya ni semua merujuk kepada man tu. Barang siapa umum, laki ke perempuan ke umum. Baik, sabila ya, tuan-tuan biasa dengar tak golongan fisabilillah, sabil haji, ataupun ataupun ibnu sabil. Sabil tuan-tuan maksud sabil ya, jalan ni jalan. Okey, jalan. Okey, jalan. Jalan ni satu jalan. Jalan ni tak perlu cari apalah. Ya, tuan-tuan dah akrab jumpa. Jalan. Sabila, isim ke fi'il ke haraf? Haji, boleh tak kita tanda? Isim, kata nama. Tuan-tuan, kenal dia ada tanda tak? Kenal dia ada tanda tak? Apa tanda dia? Kenapa kena tanwin? Tak ada alif lam. Isim dia? Isim. Isim. Nak tanya tuan-tuan lah, Haji, saya nak tanya banyak sikit untuk dapat. Isim, ada bilangan tak, puan? Ada bilangan tak? Dia punya bilangan satu ke dua ke banyak, Haji? Cuba tembak. Satu, puan, Haji, satu. Sebab tak ada apa-apa tambahan. Ani, aini, tak ada. Una, ina, tak ada. Buka hijau ni boleh tak, puan? Lalukan sekejap. Kita minggu sebelum terakhir. Saya nak tuan-tuan nampak sikit pun okey. Tuan-tuan kena maklum, puannya, kelas kita tak ada exam, tak ada latihan, puan tak ada kerja rumah. Pengulangan tu kita punya nadi utama, Haji, kita punya ni. Okey. Sabila tuan-tuan akan nampak diikut sebenarnya. Ustaz, kenapa ustaz nampak dia mufrad? Saya ulang ya. Dia sebenarnya mufrad. Mufrad tuan-tuan bermaksud satu ataupun singular. Satu jalan ya, ataupun satu bahagian jalan, begitu lebih kurang. Sebab tuan-tuan nampak dia tak ada apa-apa tambah pun. Ani, aini, tak ada, Haji. Tani, taini, tak ada, Haji. Dia kosong. Dia kosong. Dia kosong. Isim tuan-tuan, isim ada jantina tak, Haji? Ada. Ada janti, ada gender tak isim? Ada. Sama ada muzakkar laki ataupun perempuan, mu'an. Ini isimnya muzakkar ke mu'annas, Haji? Muzakar. Kenapa muzakkar, puan? Tak ada ta? Tak ada ta marbutoh. Cantik. Muzakkar. Tuan tahu tak, muzakkar ni pun ada kelas, puannya. Saya dulu masa mengajar lah, mengajar SPM. Mufrad dibantainya plural, banyak. Yang jamak dibantainya seorang. Sebab Haji, dia terlalu mendesak sampai dia, tuan-tuan kenapa Haji sebut, in the end, pengulangan penting, puan. Pengulangan sebut mufrad satu, musanna dua, macam ithnani, ithnani musanna, ithnani musanna dua, jamak-jamak banyak. Istilah tu, Haji, istilah. Baik, saya nak sambung lagi tuan-tuan sebelum kita rehat sikit. Okey, baik. Haji Murad, boleh tak Haji Murad takkan gambar, Haji, untuk rujukan sampingan kita? Ya, kita punya marojek sanawi. Man ni puannya, dia barang siapa puannya? Sebab jazam dulu. Sebentar Haji Murad, sekejap, nanti muka saya masuk nanti. Man barang siapa ya, maaf. Barang siapa puannya? Menumi. Barang siapa? Man barang siapa ya, sebab dia jazam satu, Haji, barang siapa di situ. Tata kena tambah, Haji, ada satu poin yang baru. Oh, ustaz baru nampak. Jazam dua tu, man, Haji, ainama, mahma,
ma semua tu punya semua itu haraf syarat. Partikel aja ataupun kata sendi ataupun perkataan yang tergantung. Jadi contoh tergantung tu tak akan nampak, dia depending. Contoh Arab menyebut mansya'a, barang siapa yang berkehendak ataupun mengendaki kebaikan untuk dirinya, tergantung pun apa jawapan dia. Oh, dia akan sekian aja, dia akan mengambil jalan yang bawa kepada Tuhannya. Bila tuan-tuan dengar jazam dua, semua tu aja daripada man barang siapa, contoh sekarang sehingga ke ma apa jua, semua itu tuan-tuan akan nampak nama lain dia bagi semua tu haraf syarat, confirm. Dia akan ada fi'il syarat, jawab syarat, fi'il syarat, jawab syarat. Nanti kita bincang. Kitab saya kira, saya tak berapa pasti kitab ada ke tidak, nanti kita semak. Haji, ya? Baik. Tuan-tuan, kita rehat sekejap. 10 minit puan, kita rehat. Lepas tu kita sambung. Yang ini mudah saja lalu, ya. Kalau kenapa kita akan bincang puan, Ina, dia punya gabungan puan, isim Ina, khobar Ina, dan pencarian fa'il dan juga fa'il serta maflum bi dan pola ayat. Hari ini nak lebih kepada man. Biar tuan-tuan nampak man bukan sekadar jazam dua, dia ada melibatkan nama lain. Haraf syarat, ada dia punya fa'il dengan fi'il syarat, fi'il yang tergantung aja. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, tergantung, bersungguh-sungguh tergantung, yajtahid. Barang siapa yang gagal, yaksal aja, itu tergantung, fi'il syarat. Jawab dia yang selepas tu. That's why bila tuan-tuan, puannya, bila jumpa man, puan-man, puan Haji, jumpa jazam dua tu aja akan nampak. Sebab dia dua kan puan kan, dia mesti sebelahnya tu mesti ada melibatkan dua. Sama ada dua fi'il madi ke, satu fi'il madi sya'a, kedua fi'il madi, ataupun dua fi'il mudhari' ke, dia mesti dua. That's why jazam dua. Dua. Ya, yeah? Baik. Dia tak pernah lagi Puan Latifah akan jumpa macam tu. Dia mesti pattern yang sama, fi'il madi Puan Latifah, ya, ataupun mudhari' mudhari'. Dia begitu. Cuma yang kesan pada baris mati tu cuma pada fi'il mudhari' saja Puan Latifah, sebab kita maklumkan fungsi jazam dua tu. Kita lihat sekejap. Hajibat boleh ikut hajibat? Okey, insyaAllah. Baik. Haji Murad, ada join tak kelas yang kat katanya saya dengar kelas tak pasti dengan Al-Fadhil Ustaz Rushdi? Kelas di sana Haji? Tak, bukan. Dia kelas di Kelana Jaya, saya tak pasti. Dia kelasnya Haji yang seminggu sekali ada bahasa kitab tak apa baris lah. Ada perbualan Haji, ada join yang tu? Tak ada. Tapi sebelum ni Haji pernah join tak? Tak pernah, okey? Perbualan? Saya cadang nanti insyaAllah kalau kata kelas ni jadi Haji, kita mungkin buat puan ambil waktu sikit je. Sebulan ada 4 kali kelas ke Haji kan? Sekali kelas tu mungkin kita bincang yang untuk baca kitab sikit, puan perbualan sikit tambah. Tengok macam mana. Dia kitab, dia bukan kitab apa pun. Dia quotes puan, quotes. Dia puan akan nampak dia ayat, dia tak ada baris. Puan kita bariskan ikut diagram kuning A, kuning B, puan hijau. Dia bukan teks yang banyak pun. Kita ambil kata-kata hikmah. Amalan yang apa, ilmu tanpa amalan ibarat pohon tanpa buah. Itu puan, ilmu bila amal, kasya bila samar. Itu. Majadah wajadah. Kita bariskan apa yang perlu ikut diagram. Kalau ada kata okeylah, saya nak cuba tanya kepada akademi macam mana. Puan, kerana ada kelas, jadi dia bertanya, Ustaz, kenapa saya dah join lanjutan ke 8 ke 9 Haji masih belum dapat bertutur, masih belum dapat berkomunikasi bahasa Arab? Saya cakap ini kita kelas bahasa Al-Quran Haji, lebih kepada teori. Untuk kalau kelas komunikasi itu kelas yang lain Haji. Ada yang mengadulah, Ustaz, saya dah berapa tahun join ni macam tak boleh je cakap. Itu memang saya tak boleh nak kata apalah, sebab kita Haji, kita Al-Quran, bahasa Al-Quran, fokusnya lebih kepada Al-Quran. Itu section yang lain ataupun bab yang lain untuk kita fokus. Boleh. Dia Haji, komunikasi senang je puan. Contoh tadi Haji, hendak tadi Haji, arada je, betul tak? Nak, hendak Haji, nak, arada. Aku nak, ana arada, huwa arada. Haji tak payah ubah yuridu, ridu, yuridna, aradna, tak perlu. Komunikasi belasah. Saya cakap betul. Hentam, saya dah pernah try. Arab depan ni, ana zahabah. Dia pening Haji. Oh,
Ana Zahabah. Jadi sepatutnya aja Ana Zahabtu ataupun Ana apa ya Azhabu. Itu lebih baik. Tapi tu akan nampak Arab Ana Zahabah. Ni Nanu Zahabah. Kum Zahabah, Zahabah. Semua sama. Kenapa? Mereka awal lagi salam kena kumpul vokab dahulu kalau nak bercakap pun kumpul vokab. Ha? Kelas fasal, kuliah muhadharah, meja maktab, pen punya qalamun, pensel mirsamun, apa madam imsahatun, papan putih saburotun, meja maktabun, pintu babun, dinding jidarun, lantai balap, hasir. Di kumpul vokab. Bercakap ni puan alap macam macam bahasa Yanan juga puannya. Arab ustaz, bukankah Arab bila aroda ni kalau huwa aroda puannya sebab fi'il madhi puannya ujung baris atas huwa. Dia kan nak menunggu macam tu puan, takkanlah ini nak menyebut aku ni, takkan nak buka diagram. Puan, ini kita nak bercakap ni. Buka diagram dah berapa minit dah. Puan akan nampak ambil perkataan terus guna aje tak apa. Huwa pun aroda, ana pun aroda, tingkat awal. Puan, biar kita dapat tambah vocab. Ana nak menyebut ni. Mahu makan, puannya makan. Aku nak makan contohnya je. Ana mahu, puannya macam syak, macam aroda. Aroda, makan, akala. Ana aroda, akala, tak apa. Miski puaji, dia sepatutnya uridul akal. Ataupun uridul aklah. Itu yang paling baik. Tapi puannya kalau dapat ana aroda, akala, itu pun dah Arab dah boleh faham. Sebab kenapa puan, komunikasi better dia nanti daripada tak sebut apa-apa je, senyap je. Daripada langsung tak bunyi. Dia baik bunyi puan ya. Daripada waktu isyarah fakat. Daripada bahasa isyarat je. Sebab apa Latifah, Arab kalami, tunggu, bukan makan ni, Arab tunggu. Tunggu, sekejap, sebentar. Kalau ni dia tengah marah lah tu. Haji, tunggu. Betul tak Haji, okey. Betul. Nampak dia sebut je kitab, maktab. Sebab kapal Latifah. Contoh. Aku nak membeli. Ashtari. Aku nak membeli kitab aja. Alkitab. Kalau saya okey lah. Kalau yang kuat bahasa Arab aja dia tahu. Ashtari alkitabah. Beli apa objek puannya? Dia kalau nak sampai tahap macam tu puan, dia agak melambatkan kita punya perbualan. Puan akan nampak biasa komunikasi ni, dia perkata-perkata Arab tu ujung dia wakafkan terus. Sebab dia nak save juga, Arab bukan yang tahu sangat pun. Al-Kitabah ke Ba ke Bu ke Bi? Ashtari al-Kitab. Ashtari al-Qalam. Jadi kita pun nak kata dia salah pun tak boleh. Dia save puan kat situ. Puan akan nampak tahi baris tu Puan Latifah penting untuk kita faham Al-Quran dan penulisan. Penulisan kena ada baris kan puan kan? Kita tak boleh nak lari. Bercakap boleh lari. Bercakap boleh. Ashtaril kitabah fil madrasati bil amsi. Beriri aja ikut je dia punya baris. Puannya ataupun ashtaril kitab bil ams. Kalau menulis kena nampak. Maksudnya apa Haji, kesimpulan dia punya khulasah apa ni, dia punya conclusion. Berkomunikasi ni Haji sehari pun boleh belajar. Komunikasi Haji cakap ni. Kataan al-mihna kan? Mihna? Kerjaan kan? Ya? Al-mihna kerjaan kan? Itu Haji, Haji kena beza. Beza. Haji pernah dengar tak mihna yang melalui sebut mihna? Inilah mihna daripada Tuhan. Mihna, takkanlah ini pekerjaan daripada Tuhan. Dia tak berapa kena kan. Sangka itu cerita pasal musibah balak. Haji akan nampak Haji sebut mihnah. Mihnah ke mihnah? Ha besar baru pekerjaan. Kalau mihnah baru ujian. Mihnah Haji ya? Mihnah ha kan? Apa dah Haji? Ujian.
Itu yang kalau peperiksaan ujian imtihan. Jadi imtihan, ha. Yang bawah ni bawa pekerjaan. Disesuaikan, haji betul kita kelas Melayu banyak puannya, tulisan, tambahkan Arab biar tak terkilan. Ada kelas, saya terus naik saya punya ni. Dada saya menyesak haji. Kenapa? Dia tulis isim. Begini isimnya, isim. Isim. Ini isim puannya, tha. Ini dosa. Isim, tha, dosa. Yang kata nama tu bila sin. Ha. Yang sauban tu dia? Sauban itu pahala. Saya cerita sekarang, ni bunyi ada sama tak? Isim? Bawah sama tak isim? Sama. Mana yang gila isim ni? Atau mana yang isim ni Haji? Satu umur lidah. Ha? Gila isim, gila isim. Apa dia makna dia umur lidah? Ya, Haji akan nampak. Tapi, yang saya tengok satu nota, kata nama, Ethan ditulis kata nama. Ethan kata nama. Itu yang problem. Puan pastikan perkataan kita tu Haji maklumatnya betul, terjemahnya tepat dengan kena dengan dia punya info. Nanti dia, eh kalau kamu tanya, eh rasanya Ethan ni bukan kata nama lah. Eh aku dah 5 tahun dah join lah. Tak pasal-pasal nanti saya yang kena nanti. Haji ni pastikan dia punya tulisan kena betul. Ha, okey. Saya cadang macam tu, tapi tengok macam mana. Kena lihat kepada akademi. Saya lihat kena macam tu. Tengok, lihat dahulu puan. Contoh aja satu. Ini satu. Okey. Kosong. Puan. Baik mana puan? Baik tak dia? Ah. Jadi tu ada satu minggu tu yang kita nak jalankan macam ni. Hijau A, hijau B, kuning kuning B aja. Purple A, purple B, biru muda A, biru muda B untuk nampak kalau boleh. Okey? Atau lagi Ustaz, kalau boleh, kalau boleh lah. Ustaz main tu. Cakapan video tu. Okey. Audio ke. Supaya kita dengar kita boleh faham kan kita dengar macam cakap ada contohnya kan. Okey, okey Puan Latifah. Sikitlah kita tadi nak tangkap. Oh ya Puan Latifah ya. Audio. Oh. Dia dekat Palatifah, Palatifah akan nampak sebenarnya kalau bagi saya jugalah nak menambah ke, kefahaman bahasa Al-Quran ni juga in the end Palatifah akan nampak memang perlu kepada penambahan kosakata, banyak kosakata. Sikit-sikit puan. Palatifah ya. Pendengaran apa penting itu sendiri punya kekuatan lah. Cuma puan akan nampak ada 2-3 kelas dia bertanya Haji, Ustaz saya dah join banyak kali ni. Saya, yelah pendekatan tu nampak lah isim popular semua nampak. Cuma kalau untuk komunikasi semua memang tak boleh ke? Memang tak boleh pergi ke? Dia cakap, saya cakap memang tak boleh. Sebab ini puan kita bahasa Al-Quran, dia memang untuk teori saja puan. Kita kenal perkataan tu direct, apa terjemahan dengan pola ayat. Kita faham. Itu satu bab yang lain. Bahkan nampak itu communication, itisal, muhawara, muhadatha. Communication, mai smuka, ismi kaza fulan, ibn fulan. Mai wayatuka, ma tamiyatuka, apa harapan apa ni. Dia itu vocab, puan. Vocab, semata vocab. Mai ismuk, mai wayatuk, vocab. Puan banyak vocab, ada vocab puannya boleh bercakap. Sebutan pun kan betul. Penting. Mihna. Mihna. Ma mihna. Ma mihna. Ya sebut aja pasal pekerjaan. Ma mihna tu. Mihna. Ma indi mihna. Kullu thawab. Kullu khair. Orang tu bertanya pasal. Orang tu nak tanya pasal pekerjaan. Dia sebut mihna. Ha. Apa ujian yang kamu tengah hadapi sekarang? Dia cakap tak ada ujian apa-apa. Kullu khair. Jadi semua baik. Dia puan buat akan nampak. Banyak perkataan, banyak kena ambil banyak sikit aja ambil waktu. That's why Haji akan nampak belajar bahasa Arab. Dia kena ambil waktu banyak sikit pun untuk kita dapat banyak. Macam biasalah kena ambil waktu sikit. Penulisan tu dia punya terjemahan, dia punya sebutan. Melayu ni, orang Melayu aja biasanya dia punya sebutan puan, dia agak kurang di situ. Melayu ada yeah. Kita masa kita belajar masa Ustaz Raja yang ambil kat apa Cik Alam kan? Yang okey. Profesor Dr. Azman ni ada. Tengok belakang.
Ah, perempuan ke? Dia pergi Madinah sebulan, belajar bahasa Arab. Okey, baik. Belajar sebulan, RM10,000. Okey, lepas tu okey, lepas tu Haji Mohd okey, dia tengah struggle tu. Saya nak maklumkan Masjid Negeri Selangor ni baik, baru nak mulakan komunikasi tu. Oh ya, Puan Hatifah. Asas dengan menengah. Oh, okey, baik. Komunikasi macam dia oh ya, oh ya, Puan Hatifah cantik. Oh, boleh, boleh. Oh ya, Puan Hatifah boleh, boleh. Okey. Dengar audio. Ah, dia kan dia puak, bukan puak, bukan apa puak, vocab dengan puan kena biasa mendengar puan. Dengar. Ma ismuka, sebut jelas. Ma ismuka. Tak apa pun kawan puan tak ikut aje. Ma ismuka begitu, ma hiwayatuk, sebut betul, terang. Dan nanti udah clear aje bolehlah, ma ismuk, hiwayatuk. Sebab itu lebih kepada dia sebutan saja puan. Ya betul, bahasa Arab puan, ada yang kelas cakap ustaz saya harapan nak belajar dua puan, satu Al-Quran dah dapat dan nampak dah lah banyak komunikasi ni puan, betul Fatifah? Ha. Sebab Fatifah akan dapat, that's why saya kongsi puan dengan tazkirah, tapi jarang aja dengar tausiah, taujiah. Ini dapat, oh ustaz, tazkirah, tausiah, taujiah sama. Ajar nampak, ya betul master, tausiah semua isi master. Ajar kan dapat dia daripada betul Haji. Dia ajar kan dapat dia, dia ajar kan dapat perkataan tazkirah Haji, dia masdar masdar simai. Dia nampak. Dia tak ada pattern Haji Mahdi, dia lebih kepada bunyi daripada kamus. Dia tazkir Haji, betul tak Haji? Tazkir. Ajar kan nampak. Saya skip sebab Haji isi masdar dia banyak. Simai. Boleh Haji Salam ni? Haji Salam, Haji Salam join jabatan saya daripada daripada Shah Alam Surah Masjid Al Hidayah Haji kan? Kan Haji kan? Okey. Baik. Ah betul betul. Haji ya betul lah, saya cam. Okey. Belajar ni puan ya. Fatifah puan yang lain memang kena ambil waktu cing untuk untuk kita dapat banyak puan. Kalau rasa dah cukup tak apa. Tapi kalau rasa nak dapat banyak puan kena ambil waktu. Biasa puan. Itulah tabiatul ilm. Puan ni makin banyak kita belajar, makin banyak kita jahil, tu memang dia punya, memang adat dia. Puan, tapi belajar kalam Tuhan puan, belajar Al-Quran, dia tak payah rugi pun puan. Okey puan. Ah betul puan. Puan nampak betul. Kalau kita fokus puan kat ni, that's why puan. Nampak tak kira tambahkan puan, ataupun oh jumpa ustaz, jumpa sama-sama langit lawannya al-ard. Dapat tambah terus. Puan dapat tambah terus. Nama jemur langit dah tahu sama. Asama Jamil. Dah boleh buat ayat poin sikit-sikit. Boleh menyebut sikit-sikit. Jadi kita pun nak menyebut tu ada vocab lah. Puan ni dapat Al-Quran, boleh ambil puan, dia sama. Siapa akan nampak bahasa yang terbaik puan, bahasa Al-Quran. Dia paling terbaik. Baku dia paling terbaik. Bahasa Lughatul Quraish. Bahasa Arab Quraish yang baku. Bahasa Fusha. Puan akan nampak. Yang Amiah-Amiah tu, yang bahasa-bahasa pasar puan ni. Contoh puannya, contoh kalau menyebut apa puannya, ma puannya, ma ataupun maza puannya, ma ismuka. Kalau belah Jordan puan akan nampak dia tulis, dia sebut ish, ish ataupun su. Jadi kalau yang belah Mesir, eh amil, eh buat apa, eh Melayu yang eh tu Haji, eh Arab belah Mesir dialeknya apa, amil eh buat apa tu, okey eh. Okey, kalau yang belah Saudi memang dia yang dia biasa baku lah puannya, ma, mother, mother to read. Ada satu Arab tu dia geram Haji, Malaysia tak faham-faham betul. Ha, semua nak baku betul. Mari Sultan, sini. Pergi semua. Mother to read, apa yang engkau mahu? Dia sebut. Yang yang Melayu semua baru je nampak Haji. Biasalah first year baru, dia baru datang daripada Malaysia, baru datang. Arabnya sebut syubidak semula. Apa yang kau nak, Arab ni semua bantai ni pasar, layunya blur. Arab ni sebut yang baku lah, ma dengan mazah turid. Beria-ria dia marah. Mazah turid, what do you want? Tuan-tuan akan dengar Arab punya English sangat-sangat broken, tapi dia berani kan. Arab punya English, bila kelas English dia, English wahid, English kelas level pertama, Arab paling depan. Dia tak tahu benda pun, paling depan. Level kedua, dia paling depan. Sebelum soalan, sebelum depan ni dia dah angkat tangan dah. Dia punya beria Haji. Kita gelak-gelak, yang budak-budak foreigner semua gelak-gelak. Sebab dia punya slang memang teruk.
Tapi sebab semangatnya Jaja akan nampak, itu yang tak boleh. Arab, dia punya malu memang dia kurang. Malu dia memang bertempat betul. Sampai memang kita boleh katakan dia memang sudah tak ada rasa malu dah dalam belajar pun. Berani. Kau cakap apa kau cakap, dia paling atas dulu. Dia paling depan. Tak payah suruh apa, dia paling depan. I. Begitu. Dia cakap lah, what do you want, entah apa semua, entah apa-apa tak. Tapi memang Haji dia punya semangat. Jangan nak buat. Kalau buat assignment apa apa dia, dia kita ada banyak A, ajar semua lepas. Haji, lepas. Betul. Arab Haji, ajarkan nampak Arab dia begitu. Tapi yang positifnya Arab, ajarkan nampak dia punya semangat memang terbaik. Bila belajar Haji, dia memang yang paling, dia tahu ke tak tahu, dia bantai dulu. Doktor pun dia lawan. Lah, ana lawan fiqh, saya tak setuju dengan doktor. Tuan tanya, limadha? Ana indi fiqrah wahid. Jadi dia punya buah fikiran sendiri, ada cerita. Padahal tak apa-apa pun dia cakap. Dia tapi sebab semangat dia, Haji akan nampak. Biasa puannya, memang saya tanya pun Arab, akan nampak komunikasi ni. Memang biasanya Haji, kalau lagi-lagi Arabik, macam puan cakap, boleh ambil terus daripada Al-Quran puan, dia punya vocab satu, lepas tu dengan berani. Haji sebut je. Contohlah Haji, Arab dia gelak-gelak. Arada sepatutnya kena ubah kepada uridu nuri. Tak apa, bantai. Anta Arada? Naam, ana Arada. Dengan yakin, kita sebut je. Tapi memanglah dia punya terjemahan tak berapa kemas pun, tapi at least kita nampak Haji Arada ni dah masuk lanjutan ke 6 ke 7, hendak mahu pun tak tahu dia punya perkataan Arab. Itu yang bermasalah kuat Haji. Hendak tapi, mahu tapi masuk di kedua ni bila baca Quran tu dia nampak. Betul, Haji akan nampak Al-Quran ada daripada itu yang sebut Haji ya. Al-Quran, komunikasi. Tapi Haji akan nampak daripada komunikasi tu pun, kita boleh ambil daripada Al-Quran ni pun, kita boleh ambil manfaat untuk komunikasi, kumpul vocab. Okay, bahasa tinggi Haji. Dan tuan-tuan akan nampak ya puan ni, semua yang kita belajar Haji, fa'il semua, dia bukan untuk teks Al-Quran saja Haji, semua sama. Hadis ke kitab tanpa baris ke, semua sama. Sama puan, sebab dia grammar umum. Okey, cuma puan akan nampak Al-Quran dia lagi kuat, dia punya grammar lagi banyak. Lagi banyak. Okey. Saya padam boleh tak Haji, kita sambung? Okey. Okey, Haji Ban nak tanya pas dalam ayat tentang apa Haji? Okey. Baik. Kita kata kalau fahaman tu kata ya. Okey Haji. Betul Haji? Dua-dua fa'il mudhari'. Jadi sekarang ni fa'il mudhari' tak wujud. Dia tak ada ajakan nampak, tetapi yang baris mati tu Haji, ajakan sebut dalam i'rab sya'a dengan penjelasan itaulah di tempat Haji, di tempat. Contoh puannya, ustaz, sepatutnya Haji membaris matikan hujung dua fi'il mudhari', betul tak puannya? Sya'a membaris matikan semua. Baris matikan tu majzum ataupun jazam, Haji akan sebut dalam i'rab penjelasan bagi sya'a dan penjelasan bagi itaghaza di tempat yang sepatutnya kena jazam, kena sebut. Ada sebenarnya, ada. Walakin al-madi. Naam. Okey, tetapi madi. Saya sambung, tak mengapa ya. Saya padam, terima kasih Haji, saya padam. Okey. Baik, saya tuan-tuan, saya sambung. Ina, biasa jumpa Ina, kena cari apa pun kita bincang ringkas saja untuk kita ulang. Dia cari, tuan akan nampak Ina, saya nak tanya Ina, ada adik-beradik tak Haji? Ada adik-beradik tak? Akhawat. Baik. Akhawat. Baik. Ina kena cari isim. Isim Ina ni, saya tanda dengan Ina, cari isim Ina. Cari khabar in. Cari khabar Ina. Aiwah. Cik khabar Ina. Ini cari khabar Ina. Khabar Ina. Tuan-tuan ada ingat dia punya formula tak Haji, bila jumpa isim Ina, isim Ina, khabar Ina, apa formula kita nak mengecam? Ii. A-U. Baik. Ina ya? A-U. Isim Ina hujung kena baris A, atas. Khabar Ina hujungnya kena baris dia, depannya U. Baik. Biasa Haji, lepas Ina, isim In. Lepas Ina, isim In. Lepas isim Ina, khabar In. Ina. Biasa macam tu. Puan-nya Ina.
Isim inna perkara, khabar inna cerita kepada isim inna. Inna, isim inna perkara, khabar inna cerita kepada isim inna. Baik. Tuan-tuan cuba kau kepada saya, tuan-tuan, mana dia punya isim inna ni? Mana dia punya isim inna? Hadihi. Sepatutnya tak akan nampak hadihi isim inna, betul tak? Isim inna hujung kena baris A. Sepatutnya ujung hadihi tuan-tuan hanya kena baris A atas. Hadiha sepatutnya contoh. Yeah, yeah, yeah. Tapi kenapa hanya baris bawah je tetap? Mab? Mabni. Isim isyarah mab? Mabni ya? Ke? Kebal. Kebal dihu? Di hujung tuan-tuan hanya tetap dengan baris bawah ya? Okey. Isim inna ya? Ini iaitulah ayat-ayat yang sebelum. Apa tuan-tuan cerita ataupun khabar aja kepada ayat yang sebelum tu, apa dia punya penjelasan? Khabarnya tuan-tuan kena u, apa dia punya u, apa dia punya khabar, apa cerita khabar kepada ayat yang sebelum ni. Allah jelaskan apa tuan-tuan ayat sebelum tu jadi apa? Tazkiratun. Ya, tazkiratun. Sebab tuan-tuan, kalau saya tanya tuan-tuan kan, ada sebab tak kenapa dia baca tazkiratun hujung baris depan? Boleh tak tazkiratan? Tazkiratin? Ada sebab tak kenapa isim masdar sima'i yang dengar tazkirah ini haji ujung baris depan, ada sebab tak? Apa sebabnya? Khabar in, khabar inna. Yang belajar je yang nampak je dia punya gabungan ringkas pun di situ. Ini yang saya cakap haji, inna isim inna khabar inna. Inna isim inna khabar inna. Inna isim inna. Sesungguhnya ini ayat-ayat yang sebelum, apa cerita haji, apa yang Allah sifatkan sebagai ini? Ayat-ayat yang sebelum adalah sebagai peringatan pun, ataupun ajaran ataupun amaran ni, ataupun pesanan pada tazkirah. Baik. Tuan-tuan sambung sekejap. Buka biru mudi'i boleh tak tuan-tuan? Haji biru mudi'i nombor 7 sebentar. Sebab tuan-tuan jumpa syaa betul tak? Ulangkan sekejap pun ringkas. Tuan-tuan jumpa fi'il, fi'il madi ke mudhari ke amar, kena cari fa'il pun. Kita nak tahu sekarang siapa yang menghendaki kebaikan untuk diri itu. Kita ulang biru mudi'i nombor 7 haji. Siapa yang fa'il? Ya, pelaku untuk perbuatan syaa'ah, menghendaki kebaikan untuk diri sendiri dengan juga ittakhadzah. Ya, cari syaa'ah dahulu tuan-tuan. Fa'il nombor berapa? Nombor tu? Nombor 7. Cara pertama pun tuan-tuan cari pelaku sekarang. Dia kata nama, hujungnya mar. Baris depan kalau bermakna dalamnya huwa atauhi. Huwa atauhi, huwa atauhiya. Kedua katakan apa, gunakan cara dy ya, domer di yang yt tersembunyi. Sekarang katakan apa, sekarang kita nak tahu sekarang fa'il ya, pelaku untuk perbuatan syaa menghendaki kebaikan untuk diri, guna isim marfu ke dyt haji? Kan kenapa tak guna isim marfu haji dalam syaa? Ada wa kan, tuan-tuan cuba lihat, akan gunakan isim marfu nak cari fa'il ya, kalau dalam syaa ada hu huwa ataupun ya. Tuan-tuan dalam syaa tadi ada huwa betul tak? Itu yang terjemahkan dia seorang lelaki pun macam nak guna isim marfu. Tapi isim marfunya kalau disebut dengannya, dengan nyata dalam ayat. Tuan-tuan cuba lihat kita punya selepas ni, ada tak isim hujungnya marfu sampai hujung? Tak ada kan puan? Okey, jadi tuan-tuan akan nampak sekarang isim marfu tak ada puannya, tak ada langsung isim hujungnya baris depan. Tuan-tuan terus gunakan tuan-tuan DYT iaitu huwa. Bermaksud tuan-tuan siapa yang dia punya fa'il pelaku untuk perbuatan menghendaki hu? Dia seorang lelaki iaitu merujuk kepada man. Jadi umum, barang siapa. Jadi lelaki ke perempuan ke umum. Tuan-tuan akan nampak tuan-tuan, puan-puan, ayah-ayah, ibu-ibu. Biasa perkataan Kuan Haji lebihnya kepada penggunaan perkataan itu muzakar, lelaki. Tapi kadang-kadang dia punya makna Haji umum. Lelaki dan perempuan, Al-Quran memang gender perkataan tu lebih kepada muzakar. Tapi kalau perkataan tu mu'annas, perempuan memang khusus mu'annas. Ya? Okey, biasa begitu. Baik. Tuan-tuan nampak, boleh tak buka ping B tadi Haji? Sekejap. Ping B. Baik. Tuan-tuan tadi jumpa man betul tak? Man tadi Haji dalam petak ping B betul tak? Ping B tak akan nampak mannya, petak ping B ada man jazam 2 betul? Jazam 2 tak akan nampak, maksudnya ada 2 betul tak? Ada 2 fi'il. Umumnya pun ada 2 fi'il. 2 fi'il. Sebab ustaz membaris matikan hujung 2 fi'il mudhari'. Tuan-tuan tambah ya. Jazam tu maksudnya jazam tak akan nampak. Jazam ni pun
man jazam tuan-tuan ni di waktu yang sama tuan-tuan tadi man, dia haraf syah, haraf syaratnya haraf syarat. Syarat tuan-tuan akan nampak dia pun masih tergantung. Okey, tergantung. Tergantung. Dia ayat tergantung ya. Biasa tuan-tuan jumpa jazam dua tu memang ada dua fi'il lagi betul tak? Tak kira mudhari' ke madi-madi. Fi'il pertama yang datang. Fi'il pertama yang datang, fi'il pertama yang ada lepas jazam dua tu, itu fi'il syarat. Man yashtahid, barang siapa yang bersungguh-sungguh. Man yaksal, jadi barang siapa yang malas-malasan. Tuan-tuan kena tambah penting haji. Fi'il pertama selepas fi'il pertama. Tuan-tuan syaaf fi'il pertama betul tak haji? Syaaf fi'il pertama, fi'il pertama selepas haraf jazam, iaitu haraf syarat juga. Fi'il pertama tu fi'il syarat. Namanya puan, ustaz syaa ni bukan tu fi'il madi. Fi'il madi haji, nama yang lainnya juga fi'il syarat. Jadi fi'il syarat puannya maksudnya ayat tergantung. Barang siapa yang menghendaki kebaikan untuk dirinya, ah tergantung haji apa jawapannya. Sebelah tu baru dia punya respon, dia punya pelengkap kepada statement tu. Maka tuan-tuan akan nampak ya tuan-tuan, syaa ni saya tulis tuan-tuan, fi'il yang pertama ya. Fi'il pertama Arab menyebut fi'il syah, fi'il syarat ya, fi'il syarat. Kenapa man jazam dua dia pun haraf syarat? Haraf syarat tuan-tuan nampak di misal dia fi'il syarat, jawab syarat. Biasanya puannya syarat, jazam tu aja dia ada dua fi'il. Fi'il pertama, first fi'il, fi'il pertama yang datang ataupun yang ada selepas haraf syarat, jadi itu fi'il syarat mesti. Ustaz, syaa bukan fi'il madi ke? Fi'il madi dia juga fi'il syarat. Haji kena tambah sebab dia bukan fi'il madi kosong puannya, dia ada syarat. Sebab sebelumnya puan ada man jazam, haraf syarat. Pasang dia, pasang. Macam haji jumpa ya, inna isim inna khabar inna begitu. Fi'il syarat tuan-tuan nampak tuan-tuan tadi, fi'il syarat dia punya maksudnya dia dia tergantung. Kerana syarat tuan-tuan akan nampak ya, syarat haji dia punya maksud, syarat tergantung. Okey, tergantung. Kenapa? Kalau tuan-tuan sekadar baca haji, sekadar stop sehingga syaa, faman syaa ya. Lalu barang siapa yang dia menghendaki kebaikan untuk dirinya, apa jawapannya puannya? Apa jawapan kepada tu? Ah, dia tergantung puannya ni. Saya tutup kaitan khuza, tuan-tuan fokus. Man syaa, barang siapa yang menghendaki kebaikan untuk dirinya, apa dia punya tindakan yang selanjutnya aja? Apa dia punya jawapan? Inilah. Maka tuan-tuan akan nampak sekejap ya. Biasanya tuan-tuan kalau man jazam dua, jazam dua mesti melibatkan haraf syarat. Fi'il pertama ya, fi'il awal, fi'il fi'il awal, first fi'il yang datang selepas jazam dua ataupun haraf syarat mesti terus tandakan syaa fi'il syarat. Dia tergantung. Barang siapa yang menghendaki kebaikan untuk dirinya, man syaa, tata perlukan jawapan tak haji? Ya, perlu. Jawapannya fi'il ke? Fi'il kedua jawapan haji. Fi'il kedua jawapan. Ah, fi'il kedua jawapan. Saya kira kitab Cimurah ni kitab rasanya tiada dia bincang sangat, cuma dia lebih nampakkan jazam dua punya fokus. Tuan-tuan tambahkannya, ustaz, fi'il pertama lepas jazam dua ataupun syarat tu, fi'il pertama tu fi'il syarat, fi'il kedua tu ittakhadha, yanjah, berjaya, ha? Yafshal, gagal. Ittakhadha fi'il pertama, syarat fi'il pertama, ittakhadha fi'il kedua. Fi'il kedua ni tuan-tuan, dia fi'il madi betul tak haji? Fi'il madinya berbentuk jawab syah, jawab syarat ni tak nampak. Fi'il kedua Arab sebut jawab syarat, jawab syarat, jawapan kepada syarat, jawapan kepada syarat ataupun jawapan kepada yang tergantung tu haji ya, penting. Ni dia dekat-dekat palatifah betul? Dia palatifah akan nampak dia biasa dia dekat. Dia lihat kepada apa jenis haraf jazam yang palatifah guna. Kadang-kadang palatifah yang ada serta haraf syarat atau haraf jazam sebab dua nama yang sama kan, palatifah kan dua fungsi yang sama. Ada kadang-kadang dia perlu kepada dia punya kad pertengahan tu, okey, partikel dia. Tapi ada yang boleh direct. Puan akan nampak contoh sekarang, dia direct puan terus. Ah, okey. Arab dia kadang-kadang dia tak ada.
Okey, baik. Tuan akan nampak sekarang ittakhadha fi'il kedua, tuan-tuan, fi'il kedua. Fi'il kedua selepas harf syarat atau jazam, tuan-tuan. Fi'il kedua selepas harf syarat kita sebut jawab syah. Ya, jawapan kepada yang tergan, jawapan kepada yang tergantung, ya, jawapan kepada yang tergantung. Yang tergantung. Ya. Faman syaa'ah tergantung. Barang siapa yang mengendaki kebaikan untuk dirinya aja, dia tergantung. Apa jawapannya? Ittakhadha, dia mengambil. Dia start daripada situ jawapannya. Tuan akan nampak, ya, di sini. Sampai hujung ayat dah. Sampai hujung. Okey. Tuan-tuan tandakannya? Mana ittakhadha ila rabbihi sabila adalah boleh Haji Murad, tapi puannya puan tekankan fi'il pertama, ya, selepas haraf syarat man ataupun haraf jazam dua aja, ya, dia tergantung fi'il syarat, tergantung sya'ah mengendaki. Fi'il kedua yang datang tu dia jawapannya terus saja, jawapan, okay. Ittakhadha jawapan tuan-tuan kepada yang tergantung, jawapannya ataupun permulaan jawapan lah, jawapan ataupun tuan-tuan boleh maklum permulaan jawapan. Sebab ni dia pun jawapan panjang. Jawapan ni panjang ni. Jadi ittakhadha sampai sabila, mengedaki kebaikan untuk dirinya, maka tuan-tuan, dia mengambil akan jalan yang membawa kepada Tuhannya. Ittakhadha ni betul fi'il kedua puannya, jawab syarat, dia dia punya pangkal jawapan tu, pangkal. Okey. Okey. Jadi ada kalau dia berlaku pada semua senario yang lain. Contohnya kalau okey Haji. Bukan hanya fi'il madhi aja, tetapi fi'il mudhari' juga sama. Puannya jazam 2 puan, ustaz ni jazam 2. Tandakan tu huruf syarat. Fi'il pertama dia fi'il syarat. Tergantung. Fi'il keduanya jawab syarat puan ataupun permulaan kepada jawapan syarat tu aja, maka dia akan mengambil akan jalan ataupun jalan yang bawa kepada Tuhannya, jalan hidayah. Okey, Haji Iban nak bertanya. Tafadhal Haji. Berpasang apa Haji? Maksudnya madi. Betul. Haji jangan jumpa madi mudhari'. Mudhari' madi. Mudhari' amar sampai bila-bila dia tak ada. Jangan nampak. Khata akbar. Baik. Saya sambung aja boleh tak? Okey, Haji nak tanya lagi. Man tadi dia action syarat dan ataupun jazam kan? Man Haji, man. Jazam dua dan dan syarat. Dan. Okey. Jadi isim apa? Dan jazam tu dia untuknya apa ni, mematikan fi'il mudhari sepanjang kan, itu pun sisi dua. Dia fi'il mudhari lah. Dua hujung. Okay. Dua hujung. Jadi sekarang ni fungsi baris tak berfungsi. Okey. Sebab dia bukan fi'il mudhari selepasnya. Jadi apa tujuan fungsi mana di sini? Mana dia? Itu saya tak jelas lagi. Sebab dia tak ada fungsi. Dia fungsi baris tak ada. Okey. Dia fungsi baris, saya akan nampak fungsi baris tu, jazam tu. Fungsi baris tak ada mana. Baris mati Haji betul tak Haji? Ha. Arab menyebut baris mati, jazam tu tak? Ha. Haji akan sebut dalam i'rab sya'a, dalam i'rab ittakhadha. Ada lagi benda tu. Dia takkan boleh tak ada, dia ada. Di tempat, Haji akan nampak. Haji, sepatutnya baris mati Haji betul tak? Kalau fi'il mudhari'. Ustaz, kalau fungsi baris nampaklah. Tadi fungsi baris kalau dia fi'il mudhari' nampak. Okey. Kalau tak ada fungsi, tak ada fi'il mudhari'. Okey. Dia fi'il madhi Haji betul tak? Okay. Dia jazam. Jazam tu Haji akan nampak, ada juga pada fi'il madhi. Nampak. Tapi tak nampak dalam bentuk i'rab. Di tempat yang sepatutnya kena dua baris mati Haji kena sebut fi'il madhi fi mahalli jazam. Fi'il madhi fi mahalli jazam. Di tempat jazam. Di tempat jazam. Betul Haji akan nampak. Ustaz, jazam tak nampak Haji baris mati. Sebab fi'il madhi. Fi'il madhi sebab jazam Haji, ya? Jazamnya ada tapi Haji sebut dalam menjelaskan perkataan tu. Dalam. Di tempat. Di tempat sepatutnya kena baris mati puannya, di tempat fi mahalli kadza wa kadza wa kadza ila akhir. Maksudnya Haji jadi lagi fungsi baris tu. Ya. Okey, puan Latifah nak tanya sambung. Kalau jazam dulu ni, jadi ada dalam fi
Okey, puan. Jadi 1 2 3 4 5 kan. Banyak sampai ma puannya. Maksudnya kalau kita tengok tak kata jumpa kat tempatan tu hukum dia sama tak? Sama puan, betul puannya. Jazam 2 puan. Nama dia ni. Kalau apa tadi? Jazam 2 harf syarat, fi'il syarat, jawab syarat. Fi'il syarat, jawab syarat. Sampai bila-bila? Biasa macam tu. Ai nama pun mahma ke ma ke mad in ke semua. Semua macam tu. Semua. Kalau dia tak ada tu Fatifah, maksudnya dia mahzuf, dia gugur, dia hilang. Tapi akan ada. Biasa puannya. Jadi tu yang kena tambah. Ajimurat tak ajimurat, dia ada sebagai ajimurat yang baris mati. Tapi ajimurat akan nampak baris mati arah sebut majzu maji. Itu pada i'rab. Penjelasan perkataan sya'a, itahadha. Di tempat sepatutnya kena baris mati, baris mati. Masih ada. Masih ada fungsi baris. Di situ dia tak dihilang. Dia tak dihilang. Fungsi makna yang haji tergantung itulah. Haji Murad nampak tak? That's why kita kelas kaji salahnya pada kita punya diagram haji. Itu dia tetap jazam. Tetap. Tetap. Meskipun madi tapi tak nampak. Tapi pada i'rab dia ada. Pada menjelaskan perkataan tu. Fi'il madi tapi sebab jazam lah. Di tempat kena jazam. Baris mati. Mesti mesti ada. Cuma tak ada bincang. Saya skip. Aha. Okey, cantik. KIB dulu. Okey, cantik lah tu. Okey. KIB baik, KIB. Saya harap Haji dapat faham apa yang saya nak kongsi. Okey. Saya saya sambung ya, okey. Okey. Okey, saya bagi satu dia punya jawapan Haji boleh tak? Yang tempat tu. Puannya saya bagi satu. Okey. Okey, saya bagi satu Haji, saya jawab itakhadha aje. Puan ya? Itakhadha. Satu. Saya gunakan fi'il madhi, puan. Itakhadha jawab syah, saya ambil balik, saya ambil jazam. Okey, ringkas. Puannya ringkas. Itakhadha. Ya Rob. Tuan-tuan itakhadha fi'il ma? Fi'il madhi. Kata jangan lupa fi'il madhi haji kaedahnya mabni. Mabni. Purple B mabni. Puan mabni. Saya tulis haji mabni. Tak percayakan tuan-tuan cuba lihat purple B dia tulis. Fi'il madhi abadan abada al-abad. Haji ilal abad. Ha? Mabni. Saya tulis mabni. Ustaz tak nampak apa-apa. Itu jangan ditanya. Nanti haji kita 2 jam tidak sangat mencukupi kalau ditanya yang ini. Nanti dulu. Mabni. Di tempat. Di tuan-tuan apa di Arab sebut Haji? Di? Fi. Tempat? Makan? Mahal ni Haji, mahal. Kalau makan dia kurang sesuai Haji, mahal. Okey. Tuan-tuan di tempat sekarang, itakhadha, jawapan ke Haji? Itakhadha, jawapan Haji? Jawapan kepada yang tergantung Haji? Maka dia akan mengambil jalan yang bawa kepada tuannya. Mengambil itakhadha. Di tempat tuan-tuan, tuan-tuan makan fi mahal, kosongkan tuan-tuan kosong. Saya tulis jawab syarat. Jawab syarat. Jawab syarat. Tuan-tuan itakhadha ni dia fi'il madhi betul tak Haji? Dia pun jawab syarat pun betul tak? Saya tambah. Tempatnya ni sekarang sepatutnya baris mah mati Haji betul tak? Sebab jazam. Di tempat tambahkan jazam. Fi mahalli jazmi jawab syarat. Last saja saya jawab pelan-pelan. Itakhadha fi'il madhi sampai bila-bila mabni di tempat. Di tempat dia pun jawab fi'il madhi, dia pun jawab syah, jawab syarat aja, dan dia pun sebenarnya kalau baris kena baris mah mati. Jazam. Saya guna apa yang kita dapat. Satu jawapan untuk itakhadha di mana jazamnya ada, baris mati, madinya ada, jawab syaratnya ada, kebalnya ada. Jadi Haji tak boleh nak kata Haji Salam ni bahawa baris mati tak nampak betul Ustaz. Membaris matikan, saya tak nampak betul. Tapi membaris matikan tu dalam i'rab ada. Di madi tu maksudnya kedudukan tempat lah. Di tempat. Di mahali tu. Ya, di tempat. Fi. Fi mahal di tempat aja.
fi'il madhi ni kebal di tempat yang dia jawab syarat yang kena baris mati sebab jazam. Dia betul tak? Saya guna semua apa yang kita bincang, tak ada luar pun. Okey. Biru muda A boleh puan las. Sebab itakhwazah tu kesian dia. Haji ada kaitan dengan sabila, ada kaitan dengan dia punya tadhir, haji dengan dia punya pelengkap ayat. Tuan-tuan lihat biru muda A. Ini, okay, ini menyebabkan tuan-tuan akan nampak pelajar dia begitu digeramkan bahasa Arab. Ini yang dia begitu bermasalah. Puannya? Okey, 29. Ada tak haji dia tulis? Oh, itakhwazah haji akan nampak. Okey. Itakhwazah haji akan nampak sekarang dia. Dia perlukan 2 MB haji, betul tak? Okey. Di sini Haji akan nampak sekarang, dia di situ, itakhadha, dia perlukan 2 MB. Saya tak pasti itakhadha macam mana. Cuma Haji akan nampak, okey, sebelum tu, saya tuliskan dahulu ya, tuan-tuan. Yang ni saya padam je boleh tak? Okay, saya padam. Okey, okay, saya padam. Okey. Okey. Okey, saya padam ya. Saya padam. Sebelum bincang yang Haji Mahathir tunjuk tu agak penting, tuan-tuan cuai itakhadha, tuan-tuan sama juga ya. Tuan-tuan dia punya fa'il pelaku. Siapa yang mengambil, tuan-tuan siapa yang mengambil, tetap juga DY. Bukan isim marfu' meskipun huwa, huwa, huwa ya, huwa. Dia seorang lelaki, dia seorang lelaki. Ada huwa dalam itakhadha. Nak cari fa'ilnya guna isim marfu', tapi isim marfu'nya tiada pun ya. Dia tak zahir, tak nampak, habis ayat dah. Tetap haji ya. Okey, di YT tuan-tuan iaitu dhamir hu wa huwa. Okey. Dia. Okey, dia seorang lelaki. Tata cuba lihat aje kita punya menarik Haji Mahathir. Itu ada yang saya nak tekan. Haji nombor 29. Okay. Ustaz tak ada lagi ya tu ustaz. Okey, saya nak cerita sikit aje ya. Okey. Saya cuba lihat di situ. Okey. Perlu kepada itakhadha pun 29 ini dia tulis 29, banyak perkataan Haji, perkataan ja'ala itakhadha. Perlu kepada 2 MB betul tak Haji? 2 MB. Itu itakhadhanya Haji. Kalau itakhadhanya terjemahnya menganggap. Menganggap. Jadi itakhadha di situ Haji, kalau terjemahannya menganggap. Kalau mengambil dia satu. Kisah sama Haji. Saya nak kena cerita sikit untuk nampak. Saya tuan-tuan akan nampak ya, itakhadha tu makna banyak. Itakhadha yang menganggap. Itakhadha menganggap baru 2 MB. Itakhadha sekarang mengambil 1 MB. Itakhadha tu punya Haji nombor 29 Haji akan nampak dia biasa macam tu. Itakhadha Haji ada terjemah mengambil, ada terjemah menganggap. Sekarang tuan-tuan nampak itakhadha yang sekarang di situ perlu 2 MB Haji, betul tak? Kalau itakhadhanya terjemahannya menganggap, baru 2 MB. Sekarang Haji kita punya itakhadha menganggap ke? Mengambil. Tak ada kena mengenai dengan nombor 29. Puannya dia masih lagi Haji melibatkan 1 MB puannya. Mengambil apa tuan-tuan, tuan-tuan akan nampak itu melibatkan MB betul? MB puannya saya nak tanda. Ustaz maksudnya itakhadha ni bukan nombor 29 Haji, meskipun Haji betul tulisan sama, baris sama. Itakhadha di situ tuan-tuan akan nampak kebiasaannya Haji itakhadha di situ yang 2 MB Haji menganggap. Menganggap apa? Sebagai apa? Ah tu. Menganggap fulan tu sebagai apa? Menganggap. Jadi dia sesuai. Mengambil tu akan nampak dia kan di sini dia agak perlu kepada satu. Sebab itakhadha yang nombor 29 tu itakhadhanya akan 2 MB objek. Kalau itakhadhanya terjemahnya menganggap, tapi itakhadha sekarang dia lebih kepada mengambil. Ini mengambil lagi. Tuan-tuan akan nampak mengambil apa tuan-tuan, itu melibatkan maf'ul, maf'ulun bi. Boleh tak buka biru muda I aja tadi, biru muda biru muda bilas, biru muda I tuan-tuan. Formula 12? 10. Baik. Nombor 10, tuan-tuan apa cari MB? Pertama, cari isim, ujungnya. Mansub baris atas. Kedua, apa tuan-tuannya? Cari DM, DM, DF. Tuan-tuan, cuba kawan-kawan pasal tuan-tuan. Mana perkataan Haji? Jadi, dia punya MB. Apa yang diambil oleh orang ni? Tuan-tuan, mana dia punya MB? Mana dia punya MB? Apa yang diambil tu? Sabila. Sebab tuan-tuan guna formula betul tak tuan-tuan ya? Isim ujungnya man masuk baris atas. Sabila ya? Sabila. Boleh tak baca sabilun? Boleh. Sabilin. Boleh. Kenapa dia kena baris atas? Dia. Sebab dia maf'ulun. Maf'ulun bi tuan-tuan, MB objek sampai bila-bila kena man
mansub pun habis. Eh, biasa Haji fa'il, fa'il Haji ada oleh-oleh. Sabila maf'ulun bi, betul tak Haji? Maf'ulun bi kena ada tambahan terjemah Melayu apa kalau maf'ulun bi pun objek. Kena ada Malay translation apa dia punya additional. Akan, cantik. Akan, ya? Akan jah? Akan jah? Akan jalan yang bawa kepada Tuhannya, yang bawa kepada Tuhannya. Sikit, biasakan Haji. Lepas fa'il fa, lepas fa'il fa, lepas fa'il terus maf'ulun. Ini maf'ulun bi di hujung. Asalnya puannya ittakhaza sabilan ila rabbi. Dia punya asal. Ustaz ni kenapa di hujung? Dia nak jaga rima. Nak jaga rima. Sabila, sabila, saqila, sabila. Dia jaga rima. Nak kena nampak ustaz. Biasa fa'il puannya sebelah fa'il. Mestilah dekat-dekat aja ya, sebab kita pun mudah faham macam tu. Maka dia akan mengambil kepada Tuhannya, eh. Maka dia akan mengambil akan jalan aja yang bawa kepada Tuhannya, ila rabbihi. Tapi tak akan nampak sekarang, biasa fa'il fa'il maf'ulun bi. Asal ayat ittakhadha sabilan. Saja sebab rapat. Dia jadi hujung poin sebab nak menjaga rima. Yang sebelum thaqila. Ini sabila. Yang last apa aja? Cuba lihat last. Last apa pun perkataan kita? Wa ma tasha'una illa yasha'Allah alim, hakima, alima. Haji, nak jaga hujung? Menjaga rima, fawasil. Puan ni? Haji, sepatutnya fa'il fa'il maf'ulun bi. Rapat. Okey, habis. Tuan-tuan, ulang terjemah boleh tak, Haji? Last. Sesungguhnya. Inna masuk inna. Sesungguhnya hadhihi. Ya, ini merujuk kepada ayat-ayat yang se. Sebelum tuan-tuan, apa dia punya peranannya semua tuan-tuan? Tazkirah sebagai apa? Peringatan untuk manusia. Faman sya'a, lalu barang siapa yang menghendaki ke kebaikan untuk dirinya, apa jawapannya Haji yang perlu manusia itu lakukan? Ittakhadha ila rabbi sabila, dia akan mengambil ataupun dia mengambil akan akan jalan yang bawa kepada tu Tuhannya, ya. Tata akan nampak maksud di sini apa, ya. Tata akan nampak maksudnya di sini sya'a. Siapa yang mahukan kebaikan untuk diri, maka tuan-tuan akan nampak Allah menyebut dia akan mengambil jalan yang bawa kepada Tuhannya. Ittakhadha ila rabbi sabila, maksudnya dia akan mengikut petunjuk yang ada dalam Al-Quran. Ittakhadha as-sabila wal hidayatal mawjuda fil Quran. Jadi dia mengikut petunjuk ataupun hidayah yang ada dalam Al-Quran. Poinnya sebab kita maklum Al-Quran daripada Tuhan terus direct. Jadi siapa yang mahukan kebaikan sya'a, dia akan ikut tu, akan mengambil jalan tu, maksudnya dia akan mengikut petunjuk al-hidayah wa taufiq yang ada dalam Al-Quran yang diturunkan kepada semua umat manusia. Itu maksudnya pendapat Ibnu Kathir. Kita akan nampak di sini sampai ayat ke-29. Puan boleh puan? Ruziq tu bah tu, kita akan nampak itu di situ. Itu wajib dia cerita pasal hadis. Tuan-tuan maklumkan salah satu nama isteri Nabi Sayyidatina Khadijah kan, puan Haji, betul tak? Okey, bila orang bertanya Haji kepada Nabi Muhammad, apa pendapat Nabi Muhammad tentang Sayyidatina Khadijah Haji? Rasul menyebut ruziqtu hubbaha. Aku telah dikurniakan, telah dirizkikan dengan cintanya. Nabi Muhammad sangat romantis orangnya Haji. Saya akan nampak sebenarnya. Okey, ruziqtu hubbaha. Pendapat Nabi Muhammad tentang Sayyidatina Khadijah, apa pendapatnya tentang zawaj Haji, tentang perkahwinan dengan beliau. Maka tuan-tuan akan nampak Rasul menyebut ruziqtu hubbaha. Aku telah dikunyakan, aku telah diberikan nikmat, telah direzekikan dengan cintanya. Cinta Khadijah tu, hubbaha. Okey. Habis. Tuan-tuan, minggu depan kita sambung Haji. Ayat ke-30. Minggu depan, minggu terakhir, saya harap tuan-tuan dapat datang. Kerana di akhir nanti akan ada penyerahan sijil, insyaAllah. Ya, sebab kita dah habis Haji, sedar tak sedar je, sekejap je. Ya. Dia macam ni Puan Latifah, kita habiskan dulu ayat ke-30, lepas tu baru kita bincang. Ayat ke-30 puannya, wa ma tasya'una illa yasha'Allah innahu kana aliman hakima. Kita akan habiskan yang itu dahulu. Ada waktu kita tarik kepada yang terakhir. Hari ini tuan-tuan dapat mengulang tak Haji? Penting. Saya ingatkan kepada tuan-tuan Haji, ya.
pengulangan penting. Puan kita tak dahfal, tuan-tuan dah umur macam ni, Haji Jibad, dia menghafal tu tak perlulah. Lihat masing-masing. Saya bukan nak lukan semangat. Jadi kalau rasa kuat, teruskan. Rasa tak boleh, ikut kelas, datang. Kerana yang terbaik, Haji, istiqamah. Haji akan nampak. Okey, tak mengapa, Haji. Istiqamah tu, Haji, terbaik. Haji tak mengapa. Naktafi wa nantari bihadal qadar. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wal nasr. Inna insana lafi khusr. Ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa takhrul fatihin walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan, puan-puan yang ibu hadir. Minggu depan kita jumpa insya-Allah. Ya. Terima kasih, Haji. Okey. InsyaAllah, Haji. InsyaAllah. Terima kasih banyak, Haji. Terima kasih. Haji Salam. Haji Murad, Haji Salah. Terima kasih, Haji. Daripada Haji Ali Jaya, Haji kan saya cam. Dah berapa tahun dah. Haji, terima kasih. Puan, terima kasih, Puan. Haji Madin. Haji Madin. Madin. Okey. Tuan-tuan, tanda tangan penting ya, Puan, tanda tangan, tauke. Haji, terima kasih banyak, Haji. Terima kasih, Haji.